Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa halul min lisani yafkahu qawli Terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Moderator kita selaku pemudah cara program pada pagi ini Pertama-tamanya pujian-pujian tu tak tahan saya tu saya buka pintu saya so nak keluar tadi Yang kedua tentang soalan tu dia yang suruh tanya bukan saya tapi memang suka hatilah nak tanya apa Tapi insya Allah Suka hati saya lah nak jawab yang mana macam tu lah kan nah, Tapi boleh lah tanya insya Allah Dan begitu juga Saya lahir di kampung Batu Kiki Jompol Nismilan Cuma orang dulu-dulu Mana pilah dia Wah Tike. hmm, Cuma Batu Kiki ni pun orang sebut pilah juga dulu Wahal dia segi dia daerah tak betul kan Alhamdulillah syukur dalam banyak-banyak perkara kita nak buat pada pagi Isnin ada satu perkara yang paling kita tak nak buat iaitu mendengar ceramah kita tak sahlah buat muka excited macam nak dengar ceramah mana tapi ini merupakan satu orang kata jalan keluar paling baik sekali pada pejabat tu tu kata kan maknanya eh, pagi ni ada kojo ni tapi kan tiba-tiba dah tengah hari dah bergamera lah dah waktu makan macam tu kan ha, tu yang potong kan dia cakap ai tiba-tiba dah nak balik ha macam tu kan ha cantakan macam, ha, macam, kan? ha, macam tu kan sekarang ni kerja tak rasa kan tiba-tiba ha, dah kumpat ha? sebab tak kojo kan cuma ini pun satu bentuk kita kena bersyukur Allah bagi ruang dan peluang dalam kita bekerja ada insan yang apa nama ustaz ni tadi ustaz Yazid insan bertemu Ustaz Yazid yang berusaha untuk memastikan adanya program kuliah ilmu di sini. Saya boleh tengok dewan ni, aku pernah datang ke memang semua kat Putrajaya dewan macam ni. Saya pernah datang ya. Oh, itulah Alhamdulillah. Tetapi dah lainlah sikit kan, nampak kan? Lain sikitlah. Kan? kan dulu dulu tak adalah. Tak adalah bahasa mana aku ajar tu kan. Tapi tapi Alhamdulillah lah, Alhamdulillah syukur dapat kita bertemu lagi dengan hari ini tajuk yang cukup menarik. Hijrah menuju kejayaan. Itu tajuk dia. Tajuk ni memang ikut selera penganjur, jangan risau. Saya pernah, hari tu tajuk dia kan, dulu kan kata tahun baru azam baru. Ada yang baru ni tahun baru azam lama. Satu masjid tu tahun baru azam tertangguh. Saya dengan Samsung rau, rau dekat Lembaga Asia Dalam Negeri Johor itu Tahun baru azam macam sama je ha, Macam tu tajuk dia Jadi makna kata tajuk ni ialah nak membezakan Tetapi fokus kita adalah tentang hijrah Berubah kita Kita pun tak pernah fikir kita boleh duduk balik dalam dewan macam ni Tak pernah fikir dengan tahap tiba-tiba Tuhan uji kita Penceramah yang selalu ceramah satu Malaysia Tiba-tiba dia ceramah satu rumah dia Segala sudut dalam rumah tu semua dah buat live dah. Kau dapur, kau jap, kau bilik air, dia nampak lain sikit belakang tu. Tu kat mana pula tu kan? kan? Dan kak, penciamah tiba-tiba bangang lah kau Nak ngabihkan 10 minit pun payah. Sebab selama ni ada audien. Sekali ni kan audien dah tak ada. Dan kadang, kadang anak kat depan tu. Ha, dengan cawu gitu kan? Ha. Nak menghabiskan 10 minit pun payah. Ha. Jadi kita pun berstrategi lah. Kalau apa, kita nak panjangkan masa, kita layan soal jawab. Layan soal jawab. Tapi bila tengok soalannya, cantik soalan, cantik langsir. Soalan kan. Jadi tak salah. Tapi hijrah ni sebenarnya, kita bersedia untuk membuat perubahan. Dan perubahan macam mana? Perubahan yang lebih baik. Maka, apa itu hijrah? Soalan pertama. Hijrah tu apa? Sekarang saya tanya. Okey dah menyosah duduk depan aduh aku dah cakap dah tadi jangan duduk depan kau tengok kau tengok dah tengok dia tanya soalan dah yang seorang nak macam ceramah lah tanya pula kan okey jangan risau penceramah tanya biasanya dia jawab balik jangan risau kan? apa tu hijrah hijrah ini kalau di segi bahasa perpindahan daripada satu tempat ke tempat yang lain daripada satu presin ke presin yang lain oh putrajaya kan mana main kan? Ha, taman, lorong mana main prisin? Tiba-tiba kat soman di satu taman perumahan dia pun pakai prisin Orang mengadu nyampa. Entah polah, entah nak lah ni, cerita taman mana kan? Tapi dia lah. Mana ada satu tempat ke tempat lain? Dari segi istilah pula adalah perpindahan nabi. ha, nabi kita berhijrah pada Mekah ke Madinah. Ha, Mekah ke Madinah, bayangan. Siapa yang pernah pergi Makkah? Siapa yang pernah pergi Madinah? Siapa yang pernah pergi Umrah, pergi Haji? Angkat tangan. Siapa yang pernah pergi? Angkat tangan. Okey, pada yang belum pergi, jangan risau. Bulan tiga tahun depan, pergi dengan Samsul Debat. InsyaAllah. Kita yakin, optimis, dah boleh buka. Harapinlah. Doa lho, doa. Kes baru ke Arab Saudi sekarang, tiga ribu lebih kes baru setiap hari, tuan-tuan. Tapi siapa nak pergi? Kita dah letak target, siapa yang nak pergi? InsyaAllah. Boleh pergi. Sayang betul. Saya dah pergi dah hotel itu sebab saya kepantangan saya. Mana travel yang nak ambil saya, kepantangan saya kalau berjanji dengan orang, berjanji hotel ni, sampai sana tiba-tiba hotel lain. Pantang saya tu. Buat hal pakai muka saya ke tu. Ha, ya, ya. Dia tentu nak tahu travel legend ni yang bawa tentuan pergi ke Mekah ni, nak tahu bubah hotel senang Kak eh. Kat KLIA dah ada tandanya lah. Kat KLIA, kita kena ingat eh, kadang Allah uji kita ya. Ayah-ayah, ibu-ibu Tak semua, kadang Allah uji kita dengan mungkin penginapan tak selesa sangat Eh, pahala dia cakap macam ni, ni. Hubungi, yo Tingkap pun tak ada bilik tu hmm. Ingat kita jangan hilang fokus kita nak ibadah eh, Tak habis-habis ayat tu kan nah. Ya, banyak tu sebab kepan tangan tu sebab saya pergi semak, saya, saya pergi duk, saya, saya pergi umrah yang last kali sebelum nak PKP tu dua hari setengah Mekah dua hari setengah Madinah saya pergi. Ha, lima hari macam pergi apa macam pergi pantai timur ya. Ya, tapi alhamdulillah insyaallah kita cuba kita doalah sama-sama sebab dengannya bulan 10 ni dah start nak buka sikit-sikit umrah. Ya. Kita pun tak sangka kan tak sangka. Semua ujian ni tapi perubahan ni tadi. Tu sebab Nabi sebut tidak ada lagi dah penghijrahan selepas Fatu Makkah tak ada lagi dah. Peristiwa Nabi keluar Mekah pergi ke Madinah beramai-ramai ni tak ada lagi dah. Tak ada lagi dah yang ada apa? Tunggu selepas ini. Wah, dah macam dalam TV jam. Ada rasa fit. Apa tu ada keluar muzik-muzik sikit belakang kan? Ya. Yang saya cakap tadi tengok perjalanan Nabi Mekah ke Madinah. Itu yang penting kita kena tahu. Bukan senang nak berhijrah. Kita tiba-tiba dapat peluang pindah rumah pun fikir macam mana? Dapat kunci rumah seronok nak pindah tu lah ilah ilah Allah. Betul tak? Berkotak-kotak nak nak pula perempuan La ilaha Yang lelaki Jangan berpening pala Dia tak tahu orang perempuan ni setiap kotak tu Ada susunan tu, ada rukun penyusunan ni Orang lelaki dia tahu apa Dia tahu katil mana Macam tu Dia fikir yang besar-besar Orang perempuan ni dia detail Tu beza perempuan dengan lelaki Kan hmm. ha, uh, Pahala pula oh, ya, tak ni Oh ni oh, okay. Dah dua dah TV cover ni. Tuan-tuan tak tahu ada sekali tu sepuluh kamera. Sepuluh lah mic dia. Macam mulai gonggok ke dadu. Tuan-tuan baju putih pula tu. Lah ilah ilah nampak. Ha, jadi nak ceritakan apa hijrah ni tak ada lagi dah. Nabi sebut tak ada lagi dah penghijrahan selepas Fatu Makkah. Tak ada. Yang ada cuma niat dan jihad. Lah. Niat dan jihad tu pula kono mengono dengan hijrah. Rupa-rupa niat pun susah. Tak percaya tanya orang lelaki. Bang, kau berontilah mengakok bang. Apa jawapan? tengok? Apa halak? Aku mana aku ikut nak tak banyak ada sokok dia. Ada orang yang tanya, "Ustaz, bagaimana kalau kita berhijrah daripada rokok menjadi vape?" Itu satu soalan kan tu. Tak, dia beralasan untuk berubah ni. Manusia bukan tak boleh berubah. Manusia bukan tak nak berubah. Tapi manusia kadang-kadang tak nampak sebab kenapa mereka perlu berubah. Ah, Okey lah ni. Cuba lah kau kurui Ramadan sikit. Nah, dia tanya. Dia mempertikaikan. Yang paling best sekali. Alah, selagi boleh makan, makan. Seorang tu pula. Orang tu tua pula sama kau muda-muda ni nak makan-makan ah kau dah tua caku sat tak boleh. Dia ngajak mampu semua macam dia. Ada salah tu. Ya. Hmm. Lagi satu ayat yang besar kena dekat saya apa? Tak apa kau tinggi tak nampak sangat. Tak so, seorang lagi. Kenapa aku tak dengar kau kau aku lalu tadi? Membisik sama sendiri, berbisik tapi kau, Aku lalu tadi. Tinggi weh. Kau tak dengar kau tadi? Dengar tu. Dia mengumpet tak tipu lahan perempuan ni. Yang seorang tu nanti pun gemuk kan aku hajar tu tapi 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 saya maafkan dah. Senang supaya tak ada tuntutan akhirat besok senang. Tapi memang dia orang tak nampak. Tu sebabnya kita tengok balik apa sebenarnya basic niat ni. Macam kita beli handphone. Saya selalu bagi analogi ni. Kita beli handphone, kita dah letak pasang Screen protector, dia bagi free Dia bagi casing, kita pilih yang lawa Sampai kat rumah, benda pertama kita buat Benda pertama kita akan usik apa dia orang Aku dah agak Kamera dia usik dulu ha, Kebanyakan kita Kita akan sentuh setting dulu Volume Nak kuat mana Screen nak terang mana Assign ringtone Oh, bini dia telefon. Bunyi rimau la ilaha illallah. Ilah lah. Kan? Kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bos dia telefon. Maknanya dia dah susun dah tu. Dan saya nak tanya semua, setting kita usik hari-hari ke? Tak. Hari pertama. Jadi, kalaulah pada hari pertama lagi cara kita menyusun setting tu dah salah. Maka sampai bila-bila pun kita takkan rasa benda tu salah. Itu sebab saya pergi kat satu sekolah saya ceramah dekat dindingnya dekat pintu tu ada satu kan ada kata-kata kan kat sekolah ni dah tak ada kerja dia tak boleh tengok benda tu kosong kan dia kan lah tampal lah apa-apa kan banyak kata-kata yang saya suka tu antaranya itulah dia betulkan yang biasa biasakan yang betul kita check balik betul ke kita dah biasakan dalam keluarga kita uh, uh, panggil nama je mak suami isteri panggil nama man man jom kita nak ke mana malam ni man So, oh, contoh bukan nama sebenar. Kan? So, malam ni kita makan dekat ni eh. Kita makan kat sini. Okay lah, ikut Man lah. Dia dah biasa daripada dia couple sampai dah dia kahwin. Tapi bila dah ada anak, benda tu, kalau, adakah kita nak kekal kan? Anak pun, Man. Anak panggil Man, apa hal? Kan, benda tu jangan. Kadang-kadang, kadang-kadang jangan tu. Kita, suami panggil isteri dia, ayang. Ayang. Anak pun ikut, ayang. Dia pun panggil sekali. Sebab, baby ni akan ikut juga apa yang kita buat. Jadi, Man kata, ada benda yang kita kena perbetulkan. Contoh, kita tengok phone, Lepas dah pakai dalam 5-6 bulan, apa kelabu pula skrin ni? Kita akan tekan setting balik, perbetulkan niat kita, terangkan balik. Macam tu juga kita. Bila kita tersalah arah, jangan lupa kembali ke pangkal jalan. Tengok balik setting kita. Sebab perubahan yang ada pada hari ni kita nak cerita adalah niat dan jihad. Ha. Jadi, Demikianlah ceramah kita pada hari ini. Insya-Allah kita akan bertemu lagi. Hmm, ha dah sampai dah habislah weh. Kita boleh masuk. Teraja saja, gurau-gurau gurau. Kan? Tadi makna kata, makna kata kita ni niat tu sendiri susah. Contoh, air ni kan saya andaikan ni saya punya. Kan? Maknanya bila kita curahkan air, kita akan pegang ni cawan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Kadang-kadang bismillah kita terlupa macam saya cakap lah. Pagi tadi saya rasa, rasa minum ada bismillah tak? Lah. Ada rasanya, rasanya Sebab kita dah merutinkan dia Sampaikan terlupa Bismillah itu Maksudnya dengan nama Allah Sejauh mana hadir niat tu dalam hati kita Untuk sebut dengan nama Allah Niat Bukan satu benda sana rupa Rupa-rupa ya. I love you, I love you too Dah jadi prosedur I love you, I love you too Sampai so, tak telefon Hello, tak dengar apa? Saya cakap lah tadi ha, ah, Nampak ayat dia Dia boleh call balik sebab tak dengar I love you too Dah bangso pokak kan Tengah ramai lelaki luar lah Tak terdengar Dia jadi prosedur Tapi kalau Betul ke abang sayang kat yang ni Yang Macam mana pun tentulah abang sayang Okay. Nampak tak akan lupakan Wah nampak Ayat macam tu Tujuh hari mencintai iku dua Saya tak tengok lah Tapi usah jahat ni mak tu ha, Saya dengar macam tu lah Saya dengar macam tu lah kan Tapi Mia dia berkorban kan tak, Saya tak tahu Tapi saya tahu lah cerita dia Saya tahu lah lebih kuat sikit, sikit Makna kata Makna kata kita boleh rasa niat tu kan lain i love you i love you tu lain sayang saya sangat, tak tahu macam mana nak cakap abang kalau tak ada yang dengan apa, -apa rasa macam entahlah macam kosong sangat oh uh, ayat abang apa fikir yang ni kena ha yang pun sama tau ha tengok apa apa mana yang kau cakap tu pun dah tak tahu dah kan tapi tapi dia dia punya romantik tu mungkin lama macam antara dengar dengan tidak macam tu lah kan baru nampak penghayatan hati perasaan kita tu macam tu juga lah dengan kita. Kan? Allah masalnya ala Sayyidina Muhammad. Kita selawat kan? Kita selawat. Apa maksud selawat? Dah koma. Tiba-tiba darah tak sampai kat ke kepala. Oksigen tak sampai kotak. Kan? Dah tu kan? masalah tanya korang tu. Kau kan main marah anak kau kan? Kau marah anak kau. Dekat sekolah duduk depan. Mama tak nak kau duduk dekat belakang. Nanti kau tak konsentrate, tak fokus. Maknya masuk khusus belakang duduk dulu. Nak cakap apa? Kan? Contoh. Kan? Tak, depan ni dah ada orang. Itu sebenarnya. Ya, saya tanya tadi. Selawat apa? Koma dia beli. Saya ciamah ke ada satu masjid kat Johor tu. Makcik tu jawab kuliah duha. Makcik tu tu. Selawat-selawat lah. Tanya pula. Alhamdulillah. Lagi-lagi padan mengaku. Padan mengaku. <laughs> kan? Dia tahu selawat eh, tapi dia tak tahu. Selawat ni untuk makluman semua. Tak apa, ingat ni terus eh. Selawat ni adalah mendoakan keselamatan dan kesejahteraan Nabi. Itu selawat. Itu sebab Nabi kata, sekali kamu berselawat kepada aku, sepuluh kali Allah dan malaikat berselawat ke atas kamu. Maksudnya, Allah dan malaikat mendoakan kesejahteraan dan keselamatan kita. So ni satu lagi penghijrahan nak ubah ni Nak ubah selawat banyak-banyak Tu sebab kita tak faham tu isu dia Bab kahwin ni tengok bab kahwin Tengok yang BBNU ni yang dah lama kahwin dengan Mai. Yang BBNU ni budak baru nak up Dia kahwin tengok bila imam tanya kenapa kau nak kahwin Kenapa nak kahwin jawab Mak bising Oh mak memang kau jauh dia bising Korang yang dah jadi mak ni pun dah mulut bising Pergi mandi Apa sah mandi lambat sangat Ni air kenapa tak tutup Ya Allah tutuplah pintu itu Kenapa basah sampai keluar Tawal, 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 tawal Sidailah, sidai Alhamdulillah Baju mana? Kenapa baju dengan seluar tak sama? Eh, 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 baju nak berjalan eloklah eh? sikit, pergi masuk, tukar balik. Selu, selu seluar tak kena dengan baju. Astagfirullahaladzim. Yang ayahnya. Allah. Tak, tak, memang memang bising. Orang perempuan sadar tak benda tu? Tak kau sadar tak benda tu berlaku. Sadar kan? Eh, sadar pun. Ha. <tukar> Orang lelaki ni pakailah apa janji ada. Ha. Eh, Pay tu kita pun kena. Abang, anak-anak baju semua merah. Abang. Tukar balik kita. Dia ponting kek dia tu sama semua. Ikut lah. Duduk kat sofa tu kita sama dengan anak-anak kita baju kala. Dengan anak kita. Eh, comel nampak. Dia pandai pula lain sikit ada tema-tema dia. Man, nah, tak, tak tu biasa. Tapi tapi memang bising. Mak bising. Bila kau nak kahwin? Bila kau nak kahwin? Nama dah bila nak kahwin? Ha? Lepas tu bila dah kahwin, bising. Nak bising juga. Bila nak beranak? Oh, Asyik lelaki nak kau bila nak dapat anak perempuan ni? Macam-macam ubat, macam-macam daun so, nak kayu bagi seberanak anak perempuan. Sampai anak anak perempuan. Kau ni beranak kau jauh kau. Nah, payah pula beranak pula kau jauh. Dah tak boleh berhenti pula dah. Yang seorang tu kenapa kau nak kahwin? Kan kawan semua kahwin lah. Tinggal saya je belum. Kenapa kau nak kahwin? Umur dah banyak dah. Bila lagi nak kahwin? Inilah masa sesuai. Yang kenapa nak kahwin? Geram nak tengok dua perempuan tu. Lagi teruk. Susah nak jumpa bila imam tanya kenapa kau nak kahwin ni Tuan imam, saya nak berkahwin kerana Allah. Oh, huh, susah. Susah nak jumpa. Dan biasanya, orang yang jawab nak kahwin kerana Allah ni biasanya lelaki yang dah kahwin. Itu ha, biasa ada. Ha, tu ada. Memang, itulah jawapan Kan? Sampai hati Abang Muhammad saya macam ni. Kenapa bang? Apa salah saya? Kerana Allah. Itulah jawapan yang dia ada kan. Tapi belum tentu lagi sama dengan apa dalam hati tu. Mandai ada ya jawapan kan. Yang seorang pun tak berjaga nak lebih betul tak? Oh, kuih lah seorang kau jawab kan. Tadi aku tanya semua koma. Tang itu copet dia jawab lah. Yang tak ada lah. Mana kata ceritanya dalam hal ini. Hal ini mana. Hadir niat kita tu. Maknanya kita cerita niatnya. niat Niat ni penting. Dan Allah sangat sayangkan kita Allah maha pengasih Allah maha penyayang Niat kita yang baik Baru niat Allah dah kira pahala Aku nak pergi masjid ni Siap pakai baju Pahala dah Berlangkah keluar Pahala Sampai ke masjid Pahala Semayang pahala Hari ni nak dengar aku ni lah. Malam tadi dah teringat dah Weh besok cakap asam surubat Kau pergi tak Dah tanya dah Sebab apa pentingnya pergi bersama-sama Kan? Kalau tak pergi, tak pergi sama-sama macam tu. Tadi suruh so ke depan. Tanya, eh, hey, depan. Ajak dia tu pergi ke depan. Sendirilah ke depan tak. Mesti ke depan sama-sama. Macam bagi khusus tiga hari dua malam. Kan? Hari yang ketiga biasanya habis kau apa? Tengah hari. Soalan dia tanya, kau balik office beli tak? Kalau tak balik, tak balik sesama. Eh? Kau jangan balik office pula hari ini. ni. aku tak tahu ke? Aku pun kajian kerajaan kat dulu. Itulah soalan. Takut sangat yang seorang tu balik pejabat, yang lain tak balik lagi. Kita pun pandai lah, kata tak sempat lah, apalah, lah nah, bla bla bla. Nak balik-balik lah, baik macam tu. Kan? Wah, ada okey, pejabat. Kan? Contohlah Jadi makna kata, kita tengok pengajar niat ni bukan satu benda yang simple. Sebab niat tu sendiri susah. Jom lah kuruskan badan. Kedua, bagaimana? Soalan tadi apa? Ya. Apa tu niat dan jihad Perjuangan tu kita akan cerita dalam bab bagaimana Tapi niat ni sendiri Macam mana nak letakkan Memang susah niat tu Ya Allah Itu sebab Nabi sebut Inna a'malu bin niat Nabi kata Dan Nabi sebut Wa mankanat hijratuhu ila dunya aw amaratin yang kihuha Fahijratuhu ila ma hajaru ilai Barang siapa yang berhijrah niat dia kerana dunia atau kerana wanita yang dinikahinya nescaya manfaat hijrahnya sesuai dengan apa yang dituju kenapa kereta camah ni aku dah charge dah Phone aku full battery nak ambil gambar tapi ambil gambar tapi ambil, ambil gambar kenapa kau sembang kat masjid malam ni yb datang dapat bagi yb tu tengok dia datang Kenapa kau datang sini? Ada member aku sana aku nak jumpa member aku. Dia akan dapat jumpa member dia. Tu sebab ada orang matlamat contohlah ada orang, "Ya aku ada seminar dekat sini." "Oh ya ke? Nanti aku datang, nanti aku datang." Dia datang bukan nak dengar ceramah, dia datang nak jumpa member dia dekat seminar tu. Malah dia punya target tu apa? Itulah yang kita akan dapat Nabi kata. Tu sebab kata, "Umay yuhajir fi sabilillah," surah An-Nisa ayat 100. Wa yang yuhajir fi sabilillah, fil ar. muragaman kasir awasah. Barang siapa niat berubah niat dia di jalan Allah kerana Allah maka dia akan mendapati yajid fil ar muka bumi Allah ni tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak jangan risau. Niat kerana Allah mudah kerja kita. Tanyalah ni kakak-kakak abang-abang yang dah nak pencen cuba tanya. Berpuluh tahun aku kerja kat Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Daripada dulu nama Kojab ada, ada luar bandar dan wilayah lah macam-macam nama dah. Aku dah lama duduk sini. Satu pengajaran yang paling bosak berharap dengan manusia. Kita akan kecewa. Betul atau tidak? Nanti kau tolong laku. Kau tolong laku sudah sakit hati dengan dia. Sebab manusia. Ya. Macam mana dihimpunkan manusia seluruh dunia pun. Dia takkan mampu merubah satu perkara yang tidak diizinkan oleh Allah. Itu ya. Kita duduk dalam dewan ni Makna satu perkara Poin yang kena faham Kita ada kerja Ada orang kat luar Kulu kili ha, Bawa file Folder file Nak minta kerja Sebab tak tahu nak kerja apa Kita dah ada kerja Macam tak ada rasa apa Tak rasa apa Rasa ada kerja Tu yang kadang-kadang Tanpa sedar kita Dalam bahasa Jawa tu Sebab apa Take things for granted Macam tu lah Ambil mudah Ambil ringan Tu kadang-kadang Sedangkan orang kat luar Tak percaya cubalah Cubalah letak jawatan. Puan puan saya letak jawatan. Dia cakap dengan bosnya, puan saya letak jawatan. Bukan kuasa ni saya nak uh, saya ada cuti lagi 3 bulan. So maknanya saya ambil cuti siap-siap. -set so saya berhenti lah puan. Betul ni. Kamu dah fikir habis dah. Betul. Letak je jawatan, iklan pun keluar. Berpuluh ribu orang minta jawatan kosong walaupun kelulusan nak SPM ni Nak tunjukkan apa? Jawatan kita tu pun bukan kita punya. Allah bagi pinjam guna elok-elok kerja elok-elok salah satu tanda kita syukur begitu juga kita tengok dalam bab ini kan berniat kepada Allah ni sebab manusia gemar sebut tiga perkara tapi buat tiga perkara apa ni nombor satu manusia selalu sebut dia hamba Allah tapi gemar buat benda yang Allah tak suka orang cakap jangan tipu klaim tipu je ya? Kan? Macam mana pergi kursus yang sama Tempat yang sama Tapi my beza-beza Kenapa Jawab dengan jujur Jangan kau marah Yang bahagian yang ada query tu kan Jangan marah Macam duit mak bapak dia Sebab bukan duit mak bapak dia lah dia tanya Jawab dengan jujur Klaim saya berlebih Sebab saya tak tahu jalan Dekat roundabout dia pusing 3 kali salah simpang pula tu jalan mati dah nangis dah sambil tengok map tu tak tahulah kenapa map ni pun sampai masa poning ha, jawab dengan jujur kan tapi atas kesilapan kita tu mungkin bahagian kewangan tak adalah nak bayar tetap akan bayar mana yang biasa boleh dibayar tapi paling tidak jujur tu je nampak tak perubahan benar nampak simple nampak simple benda yang Allah tak suka bawa anak-anak duduk dia diam hari ni mama ada ada aku nyampah tu mama tentanglah putra jaya wah kampung lah ni kampung ke mana semabuk la ilaha mama tak apalah dengan mama tawel wah dulu kat kampung panggil kensal nah, tak yang sebut kensal lagi saya mak saya dulu hei hitam kensal kensal siapa yang tak tahu kensal tanyalah ke kawan tapi memang yo kita kadang-kadang kita ke tempat kerja bawa anak dah duduk dia niam. Mama ada banyak kerja ni. Duduk dia niam. Nah ambil kertas orang selai. Kertas tu pejabat punya. Nah ambil pen. Dakwat tu setiap titik yang kita pakai tu bukan hak untuk anak kita pakai. Kalau benda macam tu tak boleh jaga, belum tentu lagi benda besar kita boleh jaga. Nampak tak? Ha? Benda tu tak perasan tau. No. Tak payahlah cerita lagi bab mesin photostate guna untuk photostate IC anak. Kan? Sedangkan bukan tak boleh bayar 2-3 sen je pun dekat luar. Belum cerita lagi apa photostate minat masyarakat persatuan penduduk. Eh, kan? yang tak ada kena mengono dengan kau je. Kadang-kadang kita tak pasal menentu, tapi rupanya itu dia juga mendatangkan satu masalah dalam mencari keberkatan dalam rezeki kita. Ini hijrah yang pasal dalam niat kita nak kena perbetulkan. Lepas tu kita pun pening, kenapa lah anak aku ni bangang lantun lantun Puih ngaji sebab apa? Berkat benda yang bagi makan ke anak kan ha? imam masjid bersih Putrajaya Ustaz Haji Nur Azami Az alias dia dulu pernah dia tu bekas timbalan mufti kerajaan negeri Sembilan. dia pernah cakap soalan nak ditanya bagaimana nak menghalalkan rezeki yang kita makan pada setiap bulan tanya balik tentang kerja kita the do and the don'ts. bono boleh buat bono tak boleh buat check balik ha bono tak buat belum cerita lagi cuti suka-suka hati cuti untuk benda tak ada apa-apa kenapa nak cuti urusan di bank kau siapa apa menteri kewangan apa sampai teruk nak urusan kau kat bank sampai kau nak bercuti sehari rupa-rupanya pergi kat bank tak sampai setengah jam selesai cuti untuk itu Cik fikir cuti adalah satu keistimewaan bukan satu hak kalau betul hak Cuti ialah tapi sebabkan bukan hak tu minta dengan ketua jabatan Lepas tu kakak cik hati bila bos tak lulus. Tolonglah puan. Saya nak cuti ni. Tak boleh. Hari tu saya nak semua kerja. Yang paling bengkak tu. Hari tu semua kerja. Bos cuti. <cantulis> Jadi contohlah contoh. <gantulis> <tossing> tak mungkin pada hari tu memang penting. Bos pula pun dia minta dengan orang lain. Cuti juga. Minta juga. Tapi dia pada hari tu pejabat tak boleh cuti. Lepas ni Janganlah kita marah. Tu hak dia. Kalau tak kenapa kita mintakan dia. Macam tu. Kan? Ya? Jadi maknanya kata pertama selalu sebut kita hamba Allah tapi gemar buat benda yang Allah tak suka. Kedua selalu sebut rezeki daripada Allah. Tapi boleh diuji susah sikit Mengelupur cari manusia nak minta tolong. Matilah kita wey, matilah kita. Tengok itu PKP. Tolonglah, apa nak buat ni? Yang seorang tu. Rumah besar kereta besar pernah ada rekod dalam Facebook bercuti luar negara. Tak ada kebantuan untuk kami. Dia bongkar hati kau orang tengok lepas tu netizen mula balut tak adalah dia tak layak mana kau tahu dia tak layak dia memang tengah susah komitmennya puluh-puluh ribu job tiba-tiba tak ada memang dia tak ada duit habis macam mana kan kita siapa dah hukum orang kita tak duduk tempat dia ada orang tu rumah besar kereta lima biji ya? dan macam Yuska orang gaji tak boleh datang sebab PKP Bini ni mana nangis Tak ada kebantuan Orang kampung Orang taman Biar beti, Dia ni minta bantuan Rupanya suami terperangkap Kat luar negara Tak tahu apa cerita Duit semua kat suami Kalau biasa suami transfer kat dia Kalau apa-apa Tak ada duit Channel nak cakap Tak ada siapa sangka Kan Tiba-tiba jadi PKP ya, Masa tu tak kira lah pengarah Timbalan pengarah Ketua setiausaha Kementerian Samsung debat Tak kira Sampai pasaraya raya beratur beratur siap turun mas langsung depan belakang belakang aduh betul, betul tak saya tak saya tak buat pula tapi makna kita tahu lah dengan mas lomeh betul ya oh, Allah lamunya dekat dalam mas ni rasa terkurung ya oh, Allah masuk dalam pasaraya barang nabi orang nak beli barang macam nak mati mana dia kan kira orang belakang tak beli lagi ni Tinggallah barang jenama yang tak apa-apa tu kan. Tu ujian kita. Siapa sangka? Ya. Yeah? Tapi minta dengan Allah. Saya antara yang happy lah kot. Masa PKP. Sebab saya tak boleh jawab soalan isteri saya. Jamah, Percamah, camah je. Pecamah, camah, pecamah, hmm. camah. Akhirnya hari ni, abang ni camah lagi tak? <laughs> kan? Sebab ada muak tengok kat rumah agak kan? macam tu. Tak lah. Maksudnya, pun kat rumah. Dan, satu hikmah seronok dapat jamah Kat rumah. Kan? <laughs> baru tahu macam mana pasang tiang kamera sendiri. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya untuk Kementerian Pelajaran. Assalamualaikum apa khabar semua. Salam ceria daripada saya untuk warga Kementerian Pelajaran Malaysia. Tonton nombor puan sekalian. Dua jam ceramah rupanya tak on. Kau fikirkan dua jam tu. Wah. Wow. Yang kawan Hamzah tak start lagi, dia pun tak start lagi dua jam. Allahu Akbar. Itulah cabarannya. Dia kadang kita dah tekan tapi dia tak tak tahu kenapa dia tak sensitif ke apa. Sudahnya pukul 2 petang tu ulang silat tajuk yang sama 2 jam. Dah masa tu dah jadi assalamualaikum jadi pada petang ini. Dah lain dah lain. Lain dia punya dia jadi dia tak sama. Tapi saya syukur satu perkara sebab daripada dulu saya tak diman senang. Bila tak diman, orang pun tak takut nak manggil kita ceramah. Senang. Itu ya. Tuan, saya kuliah subuh pun ada yang bayar RM50, ada yang bagi RM30, tak ada tu. Kalau dulu boleh, kenapa hari ni tak boleh? Apa miskin kau kau sebabkan orang tu bayar RM50? Tak ada lah. Alhamdulillah. Peminat saya orang tu tua, apa nak komplain? Peminat saya semua tu tua. Mana ada yang muda-muda? Jarang lah. Okay, Politeknik melimau tu. Sam debat eh, baru ada budak muda tu. Haa, sam Mak saya minat betul, mak dia. Tapi apa lebih dia orang tua minat saya? Doa. Ya, makcik doakan. Tak sehat. Panjang umur. Murah rezeki. Budak budak apa tahu? Selfie bukan boy. Apa dia kira? Tadi. siapa yang nak ambil gambar tadi kat teh tadi? Kat tangan. Dia tak kaku dah dah. aku tak cam muka kau. Siapa ambil kamar. Tak, tak, tak. nak share dengan kawan. Aku dah ambil, kau tak. Apa? Mana mana? Tak, tahu. Hmm, tak adalah saya okey je. Ya, siapa ada peluang tu tak go. Tapi jangan tanya orang saya tau. Ada orang tu dia tanya saya. Saya dengan wife saya semua tengah jalan. Kenal tak siapa. Kenal <tuk> siapa pula budak ni. Kata. <tuk> saya pun takut dia kecil hati kan. Ha, hmm, dululah Cik Amah. ya <tuk> okay, okay, Ah, ah, ah. Saya tak nak jaga hati dia. Saya tanyalah. Sekarang kerja kat mana? Nak cari clue. Sekarang kerja kat mana? Kat situ juga ah, Memang sampai sudah lah tak tahu Macam ha, tu lah Okey lah kira jalan Siapa tu bang tak tahu siapa kan Tapi itu dia Rezeki Allah bagi Apa yang tak takut Aduh lah pencik ramah Tak bayar enam ribu saya tak datang Gila je pencik tu Apa masalah kau Ada macam tu Bukan kat sini lah Mana tah luar negara Uganda Kat Afrika tak tahulah Jadi jangan, jangan. Bukan sebab manusia Allah tentukan rezeki kita. Orang tua-tua dulu, dulu lagi susah daripada kita. Kalau berlaku PKP zaman mak ayah kita dia orang tak panik. Cari dekat dalam kepuk dia tu buka ada padi tapi-tapi jadi boreh. Ha duduk rumah ni ayah cari makanan jap, pergi sungai tangkap dapat 2 3 ekor ikan. Tak ada masalah. Masuk kat lubuk tu dapat kat semilang, tak ada masalah. Kan ada yang pokok-pokok tiba-tiba laut cu paku. Cu paku mana ada siapa tanam, tak siapa punya atau pergi jalan tu ambil. Hmm. Ha? Cuk ubi cuc cuc ubi gabui cicak ngan sama belacan Rumah. at sodap eh Haru abah saya sangat lagi dia gorengkan bilis tu garing kemudian angkat letak tepi teruskan kan lepas tu masukkan bawang masuk lada api dah tumbuk tu pak masukkan garam sikit tata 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 Masak. dah mesra tu tutup api masukkan bilis tadi letak telur gaulkan saja oh telur hancur kan bilis kerap kropek Eh, oh. Sebenarnya laut tu lagi sedap. Siapa Jawa sini? Jerman siapa? Yang Jawa kan? Saya dah kan Jawa. Ha, ada kak ni jangan aku Jawa. Tapi cenia yang kek ya, Jawa. Tak, tapi betul. Yang Jawa dulu sayur bening. Ya Allah, balik kampung cakap, "Mak tolong buat bening, mak." Bukan sebab dulu sadap sangat bening tu Tapi sebab dulu tu je yang ada Timun ke salad ke apa yang ada lah Kubih ke mana yang ada terapung sayur tu sedap so, mana makan tu kan hari ni anak beli lauk hotel pun buat bening sangat mahal dan yang ketiga manusia selalu sebut dia akan mati tapi perangai macam tak nak mati jangan kutuk orang kalau rasa tak sampai minta maaf dengan orang kita kutuk orang belum tentu sempat jumpa dia minta maaf kutuk-kutuk punya sedap kutuk tiba mati macam-macam kita fitnah orang. Mati. Macam apa? Kita fitnah tu tak sengaja pula tu. Tak maksud tak sengaja. Dalam WhatsApp kita boleh copy. Send betul ke cerita ni. tuan walaupun kita bertanya sama kaedah. Eh betul ke aku dengar laki kau kena tangkap semalam? Kita cakap macam tu. Betul ke? Tanya soalan. Tapi kecil hati malu tak orang yang ditanya. Malu. Itu sebab eh pondok yang kita kena ubah banyak. Eh? Banyak. Itu sebabnya kadang-kadang bono-bono macam tu akan efek kerja. Yang jadi masalah kat pejabat ni bukan banyak banyak masalah eh. Satu je eh, penyakit dia penyakit hati kat pejabat ni. Mana-mana pejabat nak saya pergi, semua ada masalah tu kecuali KPLB. Oh, my ada pengawalan ulah bandar insya-Allah okey. Dia berebut-rebut, dia dapat nugas macam belang, dia jumpa ketua jabatan, tolong puan, saya tak nak. Tolong bagi orang lain. Saya tak deserve. tolong bagi orang lain. Yang seorang ni, kenapa pula saya? Saya tak mau tolong. Tahun tu tak ada penerima. Semua sebab semua tak sanggup menerimanya. Kalau terima pun boleh tak puan jangan naik pentas. Saya takut saya riak. Tolong puan. Please. Ada tak macam tu? Tak ada. Yang menghamun ramai macam dia seorang yang kerja la ilah ibrulllah marah pula kan kawan tu ingat senang kau nak baik keputusan yang dapat nurah macam melah hanya 7% ke 8% saja daripada jumlah staf yang boleh terima anugerah tu setiap tahun saya tahulah bila mesyuarat tentu. Dia ni okey tak? Dia ni makah tinggi tapi itulah yang seorang pula daripada daripada department lain pula. Dia tu okey cuma dia ni masalah macam ni pula. Oh ya yeah ke? Yang ni macam mana? Ha, yang tu okey lah boleh bagi. Akhirnya dah punya macam dia ni layak, dia ni tak layak, dia ni nanti dulu, dia ni kemudian, dia ni bagi tahun depan, dia ni apa? Yang ni baru lagi dapat. Macam-macam pertimbangan. Akhirnya apa? Pertimbangan-pertimbangan yang ramai tu apa? Izin Allah. Izin Allah. Orang minta kerja kan berapa ramai? Beribu-ribu orang hantar. Sampai dekat mana bagian HR? Ada bagian HR sini? Ada? Tak mengaku dah Bagian HR dapat borang tu dia tengok. Okey, yang ni okay, kelulusan ni layak. Yang ni boleh lah. Yang ini macam tak cukup letak sini. Yang satu tu terlepas pergi bawah almari. Okey, tak dapat dia lah tu. Ha, nampak? Yang terjatuh bawah almari tu, tak ada izin Allah tu je. Makna kata bukan kata manusia ni hanya menjalankan kehidupan dia. Tapi yang terlepas tu satu je percaya satu benda. Bila kita minta satu benda, kita minta dengan Allah Taala tiga je sebenarnya. Tolong yakin tiga je bila kita minta dengan Allah Taala. Apa dia? Pertama, Allah akan makbulkan macam mana yang kita minta. Kedua, Allah tak makbul macam mana kita minta tapi Allah bagi lagi baik lagi itu yang kedua. Yang ketiga, Allah tak bagi apa yang kita minta, Allah tak makbulkan dengan lebih baik lagi tapi Allah simpan untuk akhirat besok. So antara tiga. So kita tak pernah rugi minta dengan Allah Malahan dalam banyak keadaan Kita banyak perkara kita tak minta Tapi Allah bagi Malam tadi Talalab tengok ulangan drama Pengantin satu malam Saya tak tengok Saya tahu tajuk Talalab tak sampai minta panjang umur Talalab, eh tak pergi Tak ada siapa pun yang bangun pagi tadi kecewa Kenapalah aku hidup lagi Tak ada Hidup pula lagi ha? Aduh, hai. Tak ada Kan Allah bagi Allah bagi kita auto Punya sayang Allah kat kita Semua yang dalam diri kita Semua otomatik Kelakar ya golak Otomatik Tak ada kena fikir Kelakar apa -apa. Hahaha, Bawa golak Kemudian bawa golak Tak ada Dia otomatik Terperanjat dia ya, Tangan kita eh, Otomatik Macam tu Faksa tak tindakan reflek kita lah orang meninggal sadih baru ni dia tunjuk macam mana bangang betul saya memang marah orang yang upload gambar yang ayahnya tak sengaja tu yang reverse kereta langgar anak tu kenapa penting nak share gambar tu cakap cerita je lah ayah seorang ayah telah tersilap waktu reverse kereta ni tak payah sebut nama dekat mana tak payah sebut cakap aja. berhati-hati bila reverse kereta sudah tak perlu tunjuk video tu menyebabkan kita ya Allah wabar tak tergamak saya tengok budak tu. Sedih orang ada anak tentu tahu. Kan? Share benda-benda yang macam tu. Hei, tak tahulah nak cakap orang ni Belum nak share something. Dulu nak berlakon macam mana? Kena pergi casting, kena uji bakat. Sekarang tak payah. Dia dah boleh dia dah ada TV sendiri. Dia ada Facebook live. Dia ada IG TV live. Dia boleh buat IG live. Tengah sikat rambut budak sekolah. Buat live. Hmm, itulah. Ini boring, tak tahu apa. Yang aku ni pula tengok kat IG tu banyak live. Ni ustaz ni. Ni live apa ni takkan. Ni live apa takkan. Sampai tu zap sikat rambut. Samsung debat join. Eh, Samsung debat tengok aku. Tak apa-apa pasal lah. aku pun terbabit lah. Copek-copek aku live. Ni perangai budak sekarang. Tapi, ceritanya sekarang ni, Allah bagi kita. Tengok auto semua. Reflect auto. Pap, otomatik kita buat ini. Eh, dengannya ni meninggal. Ya ke Allah sedihnya? Otomatik. Weh, dia dia dapat naik pakai. Ya ke? Otomatik happy. Tapi kalau ada masalah, dia tak akan macam tu. Jantungnya tengok. Ada ke masalah lahir dulu? Kita nak lahirkan anak, doktor tanya. Okey, puan. Anak puan ni jantung ni nak auto ke manual? Macam mana lah manual tu? Manual tu makna dia kena pump sendiri. So, murah sikit lah. So pam sendiri Bila dia nak benda -benda Dia berlari ke Dia pam sendiri Dia nak tidur Dia pam Macam itulah Dia letakkan setting Macam itulah lah Ambil yang murah lah Macam tu lah kan Bayangkan kalau semua Dengan macam Semua pam sendiri Macam tu Kono yang jenis Yang slow Yang ngantuk tu, Duduk Dah lupa pam Seorang meninggal lah seorang lagi meninggal jadi setiap kali itu Puan Mengarah kena bincang dulu semua uh, ceramah semalam berapa ramai meninggal? Semalam 35 orang pun, oh tak boleh panggil kita hari itu, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Yang itu, yang itu okey, seorang aja. Itu pun dia tak sengaja terlepas alat-alat pump itu. Okeylah. Yang itu kita boleh panggil lagi macam mahal. Tak, Allah bagi otomatik. Hidung bernafas otomatik. Adakah kita cakap, aku nak bernafas laju. Ah, ah, tak ada. Tak ada. Semua otomatik, Allah sayang itu. Itu sebab tak boleh lawan nak tanding kau Allah ni. tu, dia, tuan-tuan. Okay sebab jangan berhenti meminta kepada Allah sebab Allah tak berhenti memberi kepada kita walaupun kita tak minta. Ingat tak? Ya. Yeah. Jadi nak kata sekarang ni setting ni bagaimana nak berubah soalan nak ditanya tengok balik kita level kita kat mana. Ya yeah. nak berubah. Bagaimana nak berubah? Bagaimana nak berubah? Tu masuk jihad tadi. Nabi sebut niat dan jihad. Perjuangan nak berubah Berjihad ni tak semestinya berapa orang Tapi jihad ini Boleh buka surah As-Saf Ayat 10, 11, 12, 13 10, 11, 12, 13 Allah tanya Mahukah kamu sekiranya aku tunjukkan Satu perniagaan yang menguntungkan Apakah perniagaan itu Membela, perjuangan membela agama Allah Dengan dua perkara Pertamanya harta benda, keduanya diri sendiri Diri sendiri Perangai nak kena elok Perangai yang tak elok kena buang apa perangai tak elok tu Penyakit apa Penyakit apa Selama ni Saya nak tanyalah Orang oh, perempuan Bahagia letak kat mana Lelaki jangan jawab Perempuan je jawab Bahagia letak kat mana Bahagia letak kat mana Makin slow Makin tak jawab Bahagia letak kat mana Perempuan hati pandai jawab tapi yang jadi masalah kita semua tak bahagia sebab ramai perempuan ni saya tanya tengok muka lelaki kenapa dia tak bahagia tanya contoh ya muka apa pasal birat hidup ni dengan perempuan ni sebab dia lupa tiba-tiba daripada hati tu dia mengangkat naik pergi ke mata pertama manusia tak bahagia sebab mata sibuk melihat apa yang orang ada sampai terlupa apa yang kita ada Sibuk tengok perempuan lain lawa Lupa bini di rumah pun lawa sebenarnya Cuma perbandingan tak adil Membandingkan bini orang kayak pejabat Dengan bini sendiri yang tengah lipat kain Memang tak adil perbandingan tu Saya tak pernah tengok perempuan pakai lawa Pakai brush tutu oh, tu tu, tu. Pergi mana yang? Lipat kain <laughs> Jangan bohong lah Dari mana tu Orang perempuan yang kau lima dia sampai rumah kan. Dia kau enam tu macam ni lah. Dia, dia buang ke tudung tu. Zrap. Zrap kambang macam tu Wah dia dah menurun lah. Hantu dah mula sampai. Zrap ni. Pakai baju binatang. Dia menjelma dan mula. Mula dah dia. Mula dah mencari habitat. Kan? Kajak ruang tamu. Kajak dapur. Kajak bilik air. Kan? Kan? dia janganlah tak ada dah tapi orang perempuan memang macam tu tapi orang lelaki dekat sofa mandang isteri dengan lipat kain palo yang isteri Allah hulu bakul hulu bakul tu marah anak dia bakul bas bas ni bakul bas bakul yang suami ni tengok Allah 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 pahala yang isteri lah tengah lipat kain Suami pula dengan kain plekat Macam ni lah kaki ya? Betul tak? Orang lelaki Yang isteri terberanti Ya Allah Seburuk-buruk makhluk tu dosa Kau kutuk lelaki kau berdosa Cakap abang Abang, abang. abang. Dia terperanjat daripada kuruh kan Abang masuk dalam Saya nampak lagi ni Masuk dalam eh tak apalah, abang ingat nak teman abang. Abang kan kerja. Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Ah. Oh, saya dah Eh? Oh, macam tu lah lah. Pahlaw tu. Dah, sebab kita cerita kadang-kadang. Cerita ni dalam hal ini, perjuangan ni, diri sendiri ni. Jangan. Kadang-kadang kita dah dengan orang Kenapa? Mata ya, bahagian pertama. Mata sibuk tengok apa yang ada sampai terlupa apa yang kita ada. Sibuk tengok bini orang lawa. Biarlah suami kita... ...tidak setampan Aaron Aziz... ...Fatah Hamid dan juga... ...Mah. Pencuri Amar. Oh, <mah> asam tu sampai masuk. Saya tak cakap saya. Biarlah isteri kita tidak secantik... ...Nilofa Fazura dan Maya Karim. Syukur. Sebab tutup lampu sama. Tutup lampu sama. Kau ingat... Ni lofa tu tutup lampu menyala muka eh. Tak ada samo eh gua lap Lofa kau kat mana lofa? Macam tulah kat, macam tulah. Kan nagahlah kan. Ya, tak ada dah tak payahlah. kalau lah lawa macam mana lap tu tak ada nampak apa tu. Ya. Syukur aja. Saya itu jumpa dekat sesi tu. Eh. Hey, pelakon kan? Ah sudah. <laughs> aku rasa aku berlakon di sis pilah tak sampai seminit. Eh tak adalah mana ada Mandai You pelakon Saya penceramah lah Pandai pelakon Nah ilah ilah Tak apa nak cakap Dah dia dogil kan saya tanya Okey lah okey lah Saya siapa Saya siapa cakap Eh Aziz kan So berlari masuk dalam kereta Tengok cuamin balik You kok Tang mana sama Puih ni kok Tak tahu mana yang sama Tu yang saya pakai kopiah ni Nak bezakan sikit Tentulah <laughs> Ayat kan Haa tak ada syukur. Ya. Yang kedua, kenapa tak bahagia sibuk tengok kelebihan orang lain, lupa tengok ada orang lagi susah pada kita. Dan yang ketiga, kita jadi tak bahagia sibuk cakap apa yang kita ada ni adalah hasil usaha kita. Tak. Apa yang kita ada ni adalah dengan izin Allah. Ada orang kerja lagi teruk daripada kita, nak dapat gaji macam kita, kena kerja teruk tau baru dapat macam kita. Kita datang tengah kan, siamah. Kita tengah hari pergi makan. Kan? Order tisak naik tu. Kita tahan lah. Kan? Pak makan. Pak petang kan? Sekarang pukul setengah kan? Kan? Dan balik tak balik pukul dua? Dah jemput anak balik sekolah. Lepas tu pukul eh eh eh! Hari ni berapa bulan? Lah 6 bulan. Eh! Tiba-tiba 10 -tiba bulan. Eh! Tiba-tiba gaji dah masuk. Contohlah kan? Tapi orang lain, bangun pagi pukul tiga pagi, hantar barang naik lori. Pukul 10 pagi tukar lah pakai uniform pengawal keselamatan. Pegang senapang. Pukul 6 petang, pakai pula apron. Ambil upah basuh pinggan kat restoran. Pukul 11 balik, anak semua dah tertewas. Semua dah tidur. Tau bungkang tidur, mengatau-gatau. Allah anakku. Balik. Dia balik tidur. Anak semua dah tidur. Pukul 3 dia bangun. Anak belum bangun lagi. Dia lagi kerja lagi. Fikirlah tentang tuan puan Tiga penyakit hati yang paling bahaya. Pertama, tamak. Ribu ambil hak orang Jangan Kedua, sombong. Kita nak sombong. Apa nak sombong? Cakap. Kadang, -kadang kita sombong benda tak ada apa-apa. Kau tengok kereta aku. Cantik kan? Ha, tahu tak apa. Berapa lama? Berapa lama baru? Cakap. Lepas dua minggu orang tak peduli dah kereta kau tu. Rumah aku besar tak? Lah. Ingat tak masa kita kecil-kecil lu naik bas ke apa ke pergi sekolah kita nampak rumah aku besok nak buat rumah besar macam tu. Hari ni kita tak heran dah rumah yang sama sebab berlambak dah rumah yang lagi besar pada rumah tu. Tengok kat Putrajaya. Gilo betul. Hanya 2.5 juta. Gilo punya si iklan. Hanya Apa dah jadi dengan dunia kita ni? 2.5 juta tu hanya. Punya dah bilangan macam tak kena. Macam rm Tengok dengan Kan? Tapi memanglah saya pernah camah kat rumah satu Datuk Seri tu, rumah dia besar. Kereta dia ada Porsche, ada Jaguar. Jadi saya naik Pro 2. Mana aku nak parking ni? Parkinglah sebelah Jaguar. Jaguar Pro 2. Okeylah sebelah. Saya naik Azia. Ha. ha. nampak Azia tu tu tadi tu orang boleh tak reti aku sampai tadi kat depan tu. Kan? Ha. Bayangan penceramah alih kun sendiri kau fikirlah punya dahsyat dia kan tapi tak apa saya okey je saya ni humble hmm. humble macam tulah tapi memang ya apa apalah yang ada pada harta dunia tu tak ada benda okey je janji sampai okey je selesa ekon cepat rasa kecil ha huh. leather seat siap reverse camera ada ngada okay, kereta kecil dia reverse camera kan okey je <laughs> cermin golap ha, memang tu yang tak perasan tu memang kena cermin golap kadang tak kat traffic light tak tahu harah orang kat sebelah tu it. <t trap resort> <ciumin golab. t emphasis> apa la ilaha aku lah takut apa hal pahala kan tu baik cermin golap tu ya tak ada apa tu semua tak payah kita nak sombong sombong apa kita tempah baju kat kedai Cina tu. baju ni cantik ni. Kalau aku pakai pagi raya besok buntang orang tengok ni. Heh gila lah. Tiba-tiba PKP. Sebab bila kau nak pakai cakap kau nak tunjuk kat siapa? Mentu tak kan? Orang pun tak ingat lah baju yang kau pakai tu baju tahun lepas ke apa. Melainkan ada history. Tak ada. Tak ada <tak ada, ada, ada orang Duli dah baju kau tu. <tak> ada, Jangan sombong. Suara aku paling sedap sekali. Engkau lah sekuntum. Kau main nyanyi. Sampai masa sorak, sorak. Saya apa? Saya berceramah. Pernah suara saya hilang. Saya cuma dekat UMP Gambang tanya dia orang. Hari tu suara saya serak saya cakap Assalamualaikum Pak Tuan Pegatu. Wallahi macam tulah suara saya. Jadi apa dia siapa? Tak lah suara saya tak tetapi saya cermat. ceramah juga. Merah-merah tekak sini jumpa Datuk Tapanganyat tengok sebab amanah nak kena ceramah juga. Biarlah orang tu golak-golakkanlah dapatlah ditangkap pesikap tu. tangkap betul. Ha. Ni <tuh> sampaikan dekat rumah saya panggil isteri saya. sekali Ajak makan sekali Tuhan nak tarik sekejap ya? Tak payah basah tuan-tuan dan perempuan sekalian Lubang hidung kita tersumbik sebelah Tengok tidur malamnya mana Kaujak pusingnya ha, Ajak pusingnya ha, Lepas itu Allah hidung ni Hidung hidung Dia marah. Bini tanya Abang, Awak ni marah siapa? Cakap marah siapa? Cakap Tanpa sadar kita marah Allah Ta'ala Allah Ta'ala yang bagi sakit tu Sabarlah Mungkin Allah saja tak nak bagi kita tidur Biar kau jaga sikit duduk kat sejadah tu semayang Elok Ya Allah Tentulah ya Allah Susah hidung tu sumbat ya Allah Hidung tu sumbat ni hal Tak tak Jangan kita sombong Tak ada apa pun Jangan kita sombong Rumah kita besar yeah. Ingat, Ingat nak Iskandar Zulkarnain Raja yang paling soleh dalam sejarah Islam Raja Tentera dia kebanyak. tak pernah tinggal solat. Tenteranya tak pernah tinggal solat malam. Ha, bayangkan. Hmm. Dan dia kata kalau aku mati nanti jangan lupa buat tiga perkara. Apa dia? Yang pertama jangan lupa yang usung jenazah aku tu pastikan tabib yang handal-handal. Tabib ni doktor lah hari ni. Tabib yang handal-handal usung jenazah aku. Kemudian bila usung jenazah aku taburkan segala harta kekayaan aku tu tabur sepanjang perjalanan. Dan yang ketiga waktu usung jenazah aku pastikan tangan aku terkulai macam tu biar semua orang nampak. Tentera dia tanya kenapa kau nak buat macam tu? Nak bagi tahu tabib yang handal-handal usung jenazah aku nak bagi tahu hebat macam mana pun tabib itu dia takkan dapat menghalang kematian daripada berlaku. Kau bawa lah doktor pakar Glen Eagles ke KPJ ke mana ke Oh, silap lah sebut nama dia Dia tak taja camah kita Kenapa nak sabut Tapi tak apalah Dia tersabut doktor pakar nombor satu dunia pun kalau dah Allah kata mati matilah time tu tu je ya. yang kedua kalau kau taburkan harta kekayaan tu kau akan tengok orang berebut-rebut ambil tanpa mampu kau berbuat apa-apa sebab harta kekayaan kau tak boleh bawa masuk dalam kubur dan yang ketiga tangan kau terkulai macam ni biar orang nampak macam mana kau lahir dulu tangan kosong mati pun tangan kosong tangan terkulai layu di tasik madu fazal latif sebab kata orang sekarang Masa dah time Mandi jenazah tu kan Kau pusing dia pusing lah Kau terangkup terangkup lah Itu sebab patutnya bulan 3 kita patut saya pergi Melbourne Sekali lagi ceramah kat sana Saya patut bawa mak saya sekali Sebab mak saya nak ngajar Pengurusan jenazah di sana Kesian orang sana Orang Arab yang kat sana Dekat Australia mandi jenazah Macam siang ikan weh Oh, terbalik tak terlangkup kasar orang cakap jangan kasar sangat tak apa dia tak rasa apa dah kurang ajar betul tu memang siapa cakap dia tak terasa oi jenazah sakit tau tu sebab kita kena tu ya kalau mak kita kan contohnya macam kita nak tekan mak tolong mak mak tolong mak Allah masalli ala sayyidina Muhammad contoh mak dengan kita tengok mungkin kadang, -kadang ada najis tak berhenti keluar kan kita tekan lagi mak tolong mak tak lama tu berhenti insyaallah kena lembut-lembut macam dia masih hidup lagi Kena layan macam tu jenazah ni Itu sebab semua dengan ilmu So jangan kita nak sombong-sombong Nanti -sombong hidup ni kan? Sombong-sombong tak ke mana Bayangkan ketika peristiwa Israq Mi'raj, bayangkan punya jarang datang sini kan. Sekali datang cover tahu dengan Israq Mi'raj sekali. Masa Israq Mi'raj ingat tak, Nabi didatangi oleh seorang perempuan tua yang bongkok tiga. Yang perempuan tua bongkok tiga tu, Jibril kata apa? Itulah dunia dah tua sangat dah tunggu masa nak kiamat zaman Nabi dah tua zaman kita lebih lagi tuan, -tuan tak nampak ke tanda-tanda kiamat tu banyak benar dah jantan pakai telokong tak tahu ke maksud kiamat tu depan Kaabah lah tu tak jadi apa-apa pun otak tu yang tu memang banyak tak benda pelik-pelik orang menuntut hak nak masuk toilet perempuan wahal dia bukan perempuan tak huru-haru gitu Hari ni, Anak bunuh mak berapa banyak? Ha? Huh? Dia jadi bondo biasa dah pula. Biasalah tu. Ada orang, ada orang cakap, biasalah tu. Nak selamatkan anak kita, satu saya nak beritahu semua orang. Nak selamatkan anak kita, jangan kompromi satu perkara yang disebut oleh Imam Malik, iaitu ADAB, adab. Adab jangan cakap ni sekarang zaman sekarang dah tak ada dah, tak ada, ada adab, adab sangat. Siapa aja? Akhirnya bab kata pak ngah saya di Perak tu dia cakap, siapa aja anak kau ngaja tu. Ha, dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian, biar dia anak kita tak pandai. Imam Malik kata, biarlah ilmu tidaklah tinggi tapi adab mesti ada. Orang kalau ilmu tinggi, adab tak ada, tak ada guna tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu sebab kita boleh tengok bos-bos kita macam mana cara komunikasi dengan kita. Makna ilmu dia tinggi, adab pun ada sama. Cara nak togo kita macam mana? Ha, bukan main maki je. Ha, melainkan dah lima enam kali kan kau bondo mana tak faham-faham memang dimaki je lah. Agak lah, saya tak kata boleh. Tapi kebanyakan ni marah lah. Marah. Dan yang ketiga, buang perasaan. Pertama, tamak. Kedua, sombong. Yang ketiga, buang perasaan dengki. Dengki bahasa Melayu. Bahasa Arabnya hasad. Punya tauruk di Malaysia ni Dua-dua pakai Hasad dengki Berantilah dengki dengan orang Orang tu dapat APC Macam dia seorang je kerja Nyampah Tapi budak lelaki Dia senang Dia tak puas hati Dia cakap direct Kau cakap macam mana kau boleh dapat Cakap dengan aku Macam mana kau boleh dapat APC ni Mana aku tahu Bos lah kot Mana boleh kerja sama Ponteng sama Macam mana kau boleh dapat Yalah tapi aku pun terpontain pun semua kerja dia nak aku buat tu aku siapkan. Yalah aku tanya aje. Aku bukanlah kata cemburu ke apa. Aku tanya nak bagi tahu apa pasal. Wah, laki senang je forward. Oh perempuan. Siap puji depan-depan tu. Tahniahlah. Kau memang deserve. Dekat belakang dia baik group WhatsApp tau. GGTPH geng-geng tak puas hati. Dia balon kawan yang timah nugrah Dia masuk semua grup grup dengan termasuklah budak yang timah pun masuk dalam tu dia tak perasan. Meraung budak tu macam mesej dalam tu. Kan? Jangan. Rezeki tak pernah salah alamat. Kalau kita mempersoalkan, kita dengki. Kalau ikut kata Ustaz Syed Abdul Kadir Ajufli Tanda-tanda dengki dah bertapak dalam hati kita adalah Bila orang dapat kejayaan kita tak rasa apa-apa Maknanya dengki dah sampai Dia sepatutnya kawan dapat kejayaan kita pun gembira sama Macam tu Mana hati kita tu baik lagi lah ha, Tapi kalau orang tu dapat kejayaan kau tak puas hati Maknanya kena ingat satu pengertian dengki yang kita kena faham Supaya kita tak nak dengki lagi dah Apakah dia? dengki samalah artinya mempersoalkan apa yang Allah dah tentukan untuk orang lain dengki samalah artinya mempersoalkan apa yang Allah dah tentukan untuk orang lain Allah bagi orang lain kat kita lah tak bagi ke rezeki tak semestinya duit rezeki tak semestinya pangkat rezeki tak semestinya APC Rezeki contoh Bayar bil bulan tu tiba-tiba berlebih lagi duit Hai Apa lagi belum bayar Cek satu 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 Eh Semua dah bayar Kupa bertukar wallet dengan suami Suami lah tak cukup mana pun lagi duit aku ni lupa aku rasa dah bayar semua Banyak lagi belum bayar Demi Demi cintaku padamu kan Wallet mesti sama kan ha, Gambar sama Yang beza IC Kan, kan? macam tu lah beza Tak perasan Allah mungkin tak bagi kita pangkat tinggi tapi Allah bagi suami yang romantik sayang saya belum tidur apa hal pula untuk nak mati oh, tu masalah. biarlah suami kita romantik saya belum tidur belum abang belum tidur lagi, kenapa? apa hal tu? abang tak dapat nak tidur kalau saya tak ada di sebelah abang Assalamualaikum. sudahlah kalau saya ada di sebelah bukan abang tidur pun. Macam-macam <laughs> aktiviti ya, abang akan ajak saya buat. Macam itulah. Kan? Suami menyanyi balik pada kerja. Hindu sua dengan dia yang ku puja. Ya isi apa? Hmm, jadi? Ada apa? Menyanyi Indah sungguh panorama Isi kat dapur nyaut Bagai pulau ni warna Anak ulala Meriah rumah tu And, Iyo Tu sebab eh Mesra tu rezeki juga Tiba-tiba nak pek rezeki anak pandai Ya Allah tiba-tiba anak dah konvo Aduh Bang, anak kita kau umum. Ngambang anak kita kau umum. Kan suami kau ni cuba kawal perasaan kau sikit. Suami ni memang kena perasaan. Iyalah bang, happy nak kombo. Kombo tadi ka? Kau buyo warna pasal. Iyalah sebab nampak ramai mak muda ni kombo tadi kah tengok yang jadi mak tu sedih menanti saya mati sebab tak sangka anak dia boleh buat persembahan ikut disiplin yang cikgu dia ajar kat rumah tak dengar cakap eh untuk ayam kak kak budak tu eh mak kita e, I untuk ama ikan berenang di dalam kolam. o otak yang bijak, you ulam menjer menjerit pula dah membelit a e i o u o o o mana macam mel anak kita kita bang nampak anak pandai kan Kadang iyo kadang-kadang anak kita rezeki kita jangan kutuk kau ni bodoh tak macam abang kau jangan seorang lawyer seorang engineer seorang doktor yang seorang tu tak jadi apa rupo-rupo tu kita sakit telantar dia yang belo kita rezeki anak belo Mak, mak rasa nak makan apa Mak cakap je Mak teh pergi cari Cakap je oh, Tak nak apa Mak nak jambu batu mua Nak juga tu Jambu batu mua minta Kan Ayah siap suap lah Mak Mak cakap je Menitir saya mak teringat Dulu kutuk anak Jangan Rupa-rupa anak mungkin tak pandai akademik punya bak kemahiran dia hebat dia tengok ada tahu on tu dah the... Ada apa aircon tu dah on ke belum dia tahu. Ya nah, memanglah Puan yang tak tahu kan. Ya so belum on panik dia tahu. Rezeki isteri pandai masak. Masak-masak, Lempah lempah jadi. Kan rezeki. Kau perempuan don't take things for granted kan. You kan. Know? Jayan suami lelak Sekarang ni nyamin. <cukup> Cakap. Abang cakap je nak makan apa Senyap join grup masak tak jadi ni Mencakap je Nak lauk apa Tengok Abang nak apa Jangan, Jangan macam tu Suami kalau dah pek Dia pergi kodai tom yam Nyami main Anak daro kodai tom yam tu Minta order Bukannya Nak makan apa Tak Pakai gapo be? Nyami main Si goreng so Si goreng so lagi be. Terus dadah so Terus so lagi be. Musa Habis Jangan main-main Haa -main. so, lah Kadang suami balik pun Tanya soalan ni Semua yang mencurahkan api tu ya. Suami sampai Berbalik bang Apa punya soalan Berbalik Suami pun jawab Tak tak Baru nak pergi <tuh> Memang dia berbalik Dia tanya Dia apa? Eh eh abang dah balik Ayat penyata Abang-abang duduk dulu Saya buatkan air Ni tak tanya Abang nak minum apa 30 tahun kahwin Kau tak tahu kau dah suka minum air apa Kau masuk kat dapur tu Kau ambil apa racun tikus Apa yang ada tu semua kau bawa keluar Marah kawan tu Kau cakap abang nak kopi Tea or Mee Oh je tu Uh tak terdaya dia kan Abang aku betul Hey, oh. rezeki suami dapat isteri yang layan suami first class suami masuk dalam bilik berlari isteri tu abang ada apa-apa boleh saya bantu pergilah macam pramugari ya yes, macam tu lah. suami sampai kat pintu rumah tu cenyar siapa datang ke rumah kita wah gila buat Tuhan dah pramu apa yang penyambut tetamu depan tu pun tak baik macam tu kita buat macam tu datang ke rumah kita bila suami masuk dalam bilik Ya bang, ada apa-apa boleh saya bantu? Ah, tak apa-apa, apa. sambung kau jokoh. Kita pun sambung masuk pinggan. Tapi pahalo ponoh tu. Makah ponoh. Ha. Abang ada apa-apa boleh -apa saya bantu? Ada kau bayang sekarang sebab suami dah lama tak ukur panjang kita berapa? Yang faham-faham, tak faham sudah. Ya. Betul. Kadang-kadang suami tanya tu memang betul. Orang perempuan diuji sebab orang perempuan senang masuk syurga tau tapi ujian dia besar. Dan ya, suami baik perangai. Kita dah ponik balik kerja, masaklah macam-macam. Kita dah fikir dah, tadi bincang kat pejabat masak masuk lah, masuklah masak launya. Dia tanya benda yang tak ada tu yang bangkit semangat kepewiraan tu. dia tak adalah jawatan tinggi benda tapi ketua section enggaklah macam tu. Ni nak tanya ah banyak lauk yang masak hari ni. Telur dadar tak ada ke? Um, oh, eh, soalan tu. Kita dah duduk dah dah parking dah. dah. Contoh Contohlah sebelum dia jawab tu Contoh lah dia lu pandang meja tu sebelum dia jawab tu kan. Apa nak tanya telur dadah tak ada ke? Macam-macam binatang masak dah. Apa lauk lagi nak? abang tanya aje, bantanya tanya aje tak jadi tak jadi makan makan. Hui garang betul bini macam tu. Tu kena nerakor tu. Ada yang seorang tu jawab lembut maksud kasar ada. Telur dadah tak ada ke? Hahaha, abang. Tak cukup ke telur yang ada? Kuang asam betul maksud kau jawab macam tu. Yelah sebab telur rabui dah ada Telur mata dah ada Telur dadah nak tanya Bengkaklah hati kawan tu Cuba tanya Saya uh, macam-macam lauk ada Tapi telur dadah tak ada ke Nak telur eh Kecap eh Bangun terus Langsung suami tangkap tangannya Abang lepas Duduk-duduk Duduk, duduk. duduk. Drama sangat Duduk. Abang, saya kau orang kejap. Ayang. Apalah maknanya? Kalau yang tak ada. Abang, dua minit je. Apalah maknanya dua minit ni kalau yang tak ada di sisi abang. Abang. Anak kat meja makan, muntah belilah. Buh, buh, ya Allah. Berdrama pula dia depan kita. Weh, kata-kata. Ya tak pernah buat, tak pernah buat macam tu lah. Ya romantik ni kita tak tahu Tu sebab bila suami Suami tengah basuh motor Nak panggil suami Jangan pakai apa antara Pakai posmen Loh Kau cakap dengan ayah kau Masih goreng dah siap Yang tengah basuh motor ni Ya hmm. Mak kata masih goreng dah siap Kau cakap dengan mak kau kejap lagi Budak tu masuk balik ha? Ayah cakap kejap lagi Kau cakap dengan mak kau Sekarang Now Dia pegawai dekat KPLB Now now Sekarang Kau tahu Ayah ni mak cakap tau Bukan bukan Alung cakap Mak cakap sekarang Now now Kau cakap dengan mak kau tiba-tiba bahasa ke apa Ya Allah apa ni dengan budak tu bahasa Ayah cakap Ayah ayah cakap tau Bukan Alung cakap tiba-tiba bahasa kau cakap dengan ayah kau Kau hajar boleh tak Langsung budak tu duduk Menunggu pintu tu Tapi cakap je lah Apa salah Ayah tengah basuh motor Mak datang gosok kat lengan tu Bang Abang Ya bila terkena air tu dekat isteri tu Langsung keluar video klip Hindustan Langsung turun hujan Tak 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 ta. ta, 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 ta. Kauilar ki hen hasti hen Mak yang jawab Baris hoti hen Canak canak cum cum Jiran ki kanan tu Cak dum dum cak dum dum cak Jadi video klip tu Kita tak pernah buat Memang jiran tak keluar Kita cuba keluar. Tak sebab tengok cerita Hindustan Otomatik jiran keluar apa pasal semua menyanyi, kita tak nak cuba. <tid> tak ada lah. Tapi kemesraan tu saya nak beritahu. Itu rezeki Allah bagi. Kan? Ya? Rezeki Allah bagi. Ya, anak rezeki. Rezeki anak. Ada orang rezeki anak seorang. Tapi pandai. Tanggungjawab. Ada orang rezeki tak ada anak. Tapi dia ambil anak angkat. Baik pula anak angkat. Rezeki. Ada orang rezeki beranak. Saya tak, tak tahu. Pedio-dio, pedio-dio. Sampai tak lari. Timing dah. Malu saya doktor. Malu, malu. Kenapa? Tak, no, tak sampai doktor. Hari itu timing dah lagi. Kenapa baru-baru ni beranak dalam ambulans... Ha, tak apalah, kak. KOK apa kak. Okey, okey tu dalam ambulan. Tahun lepas dalam lift ada seorang kak. Itu saya juga tu. Dia juga. Oh, Tidak tahun tu dia. Kan? Tapi rezeki anak. Ha. Itu sebab orang perempuan. Jangan gama-gama suka-suka hati tutup kilang tau. Cukup empat aja. Okey? Tutup kilang. Orang perempuan nak tutup kilang pastikan bincang dengan pengurus. Sebab pengurus kalau dia jumpa tapak baru dia tidak akan berlengah lagi. <laughs> Cawan baru dibuka. Yang main-main. Itu -main. -main. Ha, tu sebab jaga elok-elok. Tak adalah. Ni, bincang elok-elok lah. Eh? Dia bukan apa orang perempuan ni Saya ingat ada seorang Saya pernah jadi tetamu dekat wanita hari ni Malaysia hari ni ke wanita hari ni Dia bawa Dia ada empat belas orang anak Satu mak satu ayah tu Pek boleh Ada dua orang anak tak boleh datang Sebab tengah pantang bersalin Dua belas anak Yang yang sekolah menengah tu ada empat orang dekat sini Yang lain tu semua dekat tu Duduk bawah macam tu Elok dia duduk kau anak aku dah terbalik studio ni dah kata kan. Semua benda nak usik berat tu elok makan apa semua. Masa tu sempena syawal lah pasal adab beraya apa tak. Saya tanya lah kak tu puan. Susah tak beranak ni? Senang je. Oh ya tak pernah saya dengar orang jawab macam tu dah. Susah senang je. Macam mana lah kak? Dia bukan apa. Setiap kali saya lahirkan anak je. Husband akan take over. Dia mandikan, dia siapkan semua dia buat susu anak pun dia buat kalau nak susu badan dia berhantar kat saya pernah satu kali tu saya beranak malam ni esok saya jawab final exam ha. kalau macam tu suami beranak berapa ramai pun tak apa betul tak ha, sudahlah dah, kalau kau dah tak nak tu tak nak lah mandai je cakap kau main lagi cakap kan ya, tapi betul suami kena temankan isteri baru tahu azab eh. jangan bagi alasan dia bagi alasan apa takut darah Duduk dalam bilik tu Pandang muka isteri Tatap Belum pernah lagi perempuan beranak Darah keluar kek muka Sakit bang Brr, Aku pun tak nak macam tu Keluar kek muka Gila betul Tak ada tu Teman isteri Orang perempuan sakit beranak Ibarat 20 Tengah rusuk dipatahkan serentak ha. Orang lelaki Apa paling sakit dalam hidup kau Sunat Tu pun tak ada siapa Sanggup mengulang sekali lagi bercakap dengan anak tak sakit loh macam gigit semua cuba ayah sekali lagi tengok langsung dia main cakap apa tapi umur sakit buat anak bang bang jangan lebih empat eh ha, ah, dengan tahap ni dah sakit ni dia sanggup lagi tiga kali sakit lagi bak tu orang perempuan hebat orang tu bak lelaki kalau dia teman ni, si. jangan salah cakap loh sakit, sabar sabar sakit bang sakit sabar ya sakit bang ya bantau. mana bantau? tahu dah kena marah dah kita tak tahu kita tak tahu jangan cakap. Akhir dah tak sakit, bah, sakit, bah. Lepas tu zuap keluar anak. Bila keluar anak, menitik saya mata suami. Yang dah, jangan beranak lagi dah. Abang tak sanggup tengok sakit sih. Habis bang, takkan anak kita seorang aja bang. Cukup, abang kata bang, sayang kau. Jangan. Bagi orang lain pula. Wah, Aduh. itu itu kau cakap terbuka jahit itu kau jangan main-main ah, lah, marah itu cari pasal nama tak gurau eh gurau jadi mana kata dalam hal ini kita menghargai okey balik semula pada pada perubahan tadi bagaimana nak berubah jihad tadi kan dalam surah as balik-balik surah saf 10 11 12 13 berjihad membela agama Allah dengan diri sendiri yang keduanya harta benda harta benda ni ke mana daripada mana dapat duit kita kerja kerajaan tengok duit kita dapat benda mana ke mana kita belanjakan semua Allah Ta'ala akan tanya tiga perkara Allah Ta'ala akan tanya pertama Allah Ta'ala akan tanya tentang nikmat Nikmat umur, berapa umur kita hidup kita habiskan macam mana. Nikmat muda, masa muda habiskan tu apa. Nikmat harta, ke mana kita belanjakan. Dari mana dapat duit. Nikmat ilmu, dapat ilmu. Kita amal ke tidak, sebar panjang kepada orang lain ke tidak. Yang kedua Allah Ta'ala akan tanya tentang tentang amanah. Amanah kerja kita Allah Ta'ala tanya. Kita buat kerja ikut yang diaturkan ke tidak. Ikut paturan ke tidak. Yang ketiganya Allah Ta'ala akan tanya tentang nikmat silaturahim. Allah tanya satu rahim adakah, adakah kita jaga adakah kita tautkan atau kita kau kita memang memutuskan salat rahim tu Allah tak akan tanya so tentang balik pada nikmat tadi nikmat harta ke mana kita belanjakan banyakkan sedekah nampak tabung jangan rasa cuak bodoh ah sampai dah tabung ni kita cucuk duit tadi clear tengah-tengah cucuk tagak budak tu kat depan Sebelum budak ni sampai pegang tabung macam ni ah muka kan Kena ingat tu ujian Tuhan bagi kat kita. Ingat sedekah tak pernah memiskinkan orang. Sedekah pertama apa kelebihannya? Pertama mengkayakan hati walaupun miskin rasa kaya. Kedua, contohlah macam kita dalam poket ada 500, dalam bank ada 2000. Sonyum kerja kerajaan ni. Okeylah, bolehlah tahan sampai hujung bulan. Kan? Bolehlah survive. Bolehlah. Tapi ada orang gaul kepala. Apa salah? Dalam bank tinggal 10 juta Kau tak rasa nak bunuh kau orang tu <SILEN> kan? Sebab dia dah biasa Dalam bank ada 100 juta Jadi bila tinggal 10 juta tu Tengah susah sangat saya pergi ke rumah ada Datuk Seri dekat Bandar Sunway tu. Saya pergi rumah dia besar, Porsche, Jaguar, saja cerita tu lah. Datuk, agaknya mahal rumah Datuk ni. Tak adalah masa saya beli dulu, murah lagi Ustaz. Masa tu baru 4 juta. Aku salah tanya ke dia salah jawab tu je. <SILEN> bagu pek juta tu dah <laughs> tu dia dan bila sebut tentang tadi jihad harta benda tadi dengan diri sendiri apakah keuntungannya dalam surah as Allah taala bagi tahu ada empat keuntungan orang yang berjuang membela agama Allah dengan diri sendiri dan harta benda ni ada empat pertama keampunan dosa-dosa Kedua, Allah akan berikan syurga anin yang mana di bawahnya mengalir sungai-sungai. Yang ketiga, Allah Ta'ala akan berikan pertolongan. Dan yang keempat, Allah Ta'ala akan berikan kemenangan kejayaan dalam hidup kita yang mana cepat masa berlakunya. Ha, itu sebabnya jangan kau daku. Itu sebab saya kata tadi, sadakah mengkayakan hati. Kedua, membersihkan harta walau, walaupun sikit rasa cukup. Yang ketiga, Allah Ta'ala akan panjangkan usia kita. Dan yang keempat, Allah Ta'ala akan lancarkan rezeki kita. Ada je rezeki. Kadang-kadang ada, ada terlupa. Ni anak bayar duit hari tu. Kau ada pinjam ke duit aku? Dah lama kan? Tak ada lama sangat dalam 11 tahun macam tu. Jadi bila dia bagi, Umar, eh, ada ya. Tiba-tiba kebetulan memang tengah nak pakai duit. Dapat 300 tu. Mana kita tahu? Semua rezeki Allah bagi dekat kita. Anak mungkin tak pandai. Tetapi keberkatan. Kalau betul, kalau betul pun anak kita pandai. Tambah keberkatan. Apa maksud barakah? Apa maksud barakah? Anda yang jawab barakah ini adalah pondok Ustaz Kazim, betul? Al Barakah namanya. Tapi barakah ni berkat ni adalah kata orang Johor yang bila kenduri lepas tu bungkus buat balik tu berkat. Tapi berkat yang kita kata ni adalah kebaikan yang Allah berikan kepada kita walaupun sedikit tapi berkembang, itu berkat. Kita sini kaya contohnya a log niha Mama tak boleh nak bagi duit belanja banyak hari ni Mama bagi singgit aja. Tak apa Mama Ni duit singgit ni Alun simpan dalam tabung eh Boleh tak Mama Lah habis tak makan ke Tak apa Mama hari ni Alun puasa Hari ni kan Isnin Oh Mak I pun tak puasa Tapi nampak tak kebaikan Nampak tu petang tu balik Mama Mama tadi kan kat sekolah kan ha, Cikgu dah bagi dah keputusan peksa Alun 41 Ya Allah Itu maksud berkat dan anak kadang-kadang mengapa -kadang, nak cakap? Tu sebabnya kita jangan berkira. Belanja kata nama Allah tadi hantar anak sekolah agama. Hantar anak mengaji contohnya. Bayar mahal. Sekolah agama sekarang ni sekolah agama yang kita hantar, tak ada kalau tak ada 7 800 sebulan lupalah. Kan? Nampak ya dalam 4 mungkin 4 500 lah tapi bila tambah-tambah belanja 700 juga. Hantar. Jangan kira sebab tu kita niat kerana Allah didikan agama untuk anak kita sebab sampai masa kalau anak kita rosak akhlak rosak akhlak bayar 20 ribu sebulan pun belum tentu bila selesai masalah akhlak anak kita ni ya? dan begitu jugalah dan bagaimana saya dah cerita tentang bagaimana nak berjuang tetapi implikasi kalau kita tidak berubah maka akhirnya saya nak petik di dalam surah Ashura ayat 20 Surah Ashura ayat 20 Allah Ta'ala beritahu Barang siapa yang mengejar keberuntungan akhirat Nescaya kami akan tambahkan keberuntungannya itu Maknanya dunia pun dia dapat Tapi barang siapa yang mengejar keberuntungan dunia Nescaya kami akan berikan sebahagian saja daripada keuntungan dunia itu Dan tidak akan pernah ada di dalam hatinya rasa bahagia itu Sebab kajarlah akhirat tak ada kita kecewa kita tak dapat naik pangkat kat sini Tapi apa yang kita buat baik tu Allah Ta'ala bagi ganjaran Tapi sayang sekali Niat kalau tak ada Rugi Kalau kita tak ada niat Rugi Contoh macam semayang Kalau tak ada niat Habis Ponek lah Semayang Tunggang tunggit Tunjuk ke orang Tapi rupa-rupa tak ada pahala Baik apa Nak capai kesempurnaan ibadah Ada empat perkara Pertama Mesti dengan ilmu Belajar Kedua Mesti ikhlas ketiga ada perubahan pada perangai dan tingkah laku dan keempat mestilah dimulakan dengan niat. Ada orang pempek ni sempurna ibadah kita insya-Allah. Tapi semua susah, tapi kena belajar. Jadi itulah dia. Sebab apa dan yang paling penting dalam menjayakan apakah halangannya? Soalan yang terakhir sebelum saya buka sesi soal jawab. Apa halangan untuk berubah? Agak-agak apa halangan? Cetaka, cetaka. Halangan yang paling susah sekali adalah double S. SS. Apa dia? Support system. Itulah halangannya. Aku ingat aku nak kuruskan badan lah. Kau tak payah lah. Kau cakap macam ni. Takkan mana kau kurus dia? Ayat dia. Betul tak? Itu yang selama ni yang menyusahkan kita nak berubah. Kau tak payahlah nak semayang sangat. Neraka lah kau ni. Oh ilah ilah Kan? Kita bang. Uh, ingat kan. Hmm, saya nak pergi masjid lah. Tak payah pergi masjid lah. Apa benda pergi main, main masjid. Semayang kat rumah sudah. Contoh kan. Bahawa kita nak mengajak keluarga kita kan. Itulah sebenarnya. Halangan yang paling besar untuk manusia berubah. Bila support sistem tak support. Habis. Ni kawan-kawan ni Support system lah Yang dengki, tamak, sombong tadi Support system Tak boleh tengok kawan naik Tak boleh tengok dia pakai kereta bos oi dengar dia naik pangkat ah, apa dijilat dia eh, bos tu La ilaha illallah ilah, Eh anak dia PSA dapat 6A Alah macam anak dia seorang pandai Dia boleh beli kereta baru Mana dia curi duit pun tak tahu Semua ada je benda tak elok Kan? Okay? Apa salah? Eh dengar dia naik pangkat Alhamdulillah Besok apa-apa yang -apa tak tolong kita jumpa dia Mana tahu boleh tolong? Eh dengar anak dia UPSR pandai Eh Alhamdulillah ada juga Staff kita kan Yang anak apa pandai Bukan susah pun benda tu Hidup dah lah Sementara kau sibukkan Dengan kedengkian dengan orang Buat apa, apa? Support system Aku ingat aku nak kuruskan badan lah Okay Buat positif Macam itu kan Bulan puasa tahun lepas Di SUK Negeri Sembilan Dia minta saya sampaikan hadiah Lepas saya camah tu Sampaikan hadiah Rupanya Weight challenge Maknanya Dia akan timbang sebelum Ramadhan ditimbang sebelum Ramadan so dalam 15 Ramadan timbang balik siapa paling banyak kilo turun dapat hadiah tapi grand prize seminggu selepas syawal Woi masa tu ramai yang fail tu terbalik terbalik jarum tu la ilaha illallah mengigil-gigil tahu tercap jarum tu tak, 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 boleh tahan dah nak tercabut dah tapi betul bagus benda tu sebenarnya sebenarnya kenapa nak kuruskan badan balik-balik pada niat kenapa nak kuruskan badan dia ya, cantik kau sadarlah Kalau kau dah tahap tu Tahap tu lah Tak ada mana Kotalan lah Hubik apa pun Betul Tetapi sebenarnya cantik ni Bukan kat situ Kat hati Kadang, Kadang muka biasa Tapi tengok tu Suka tu tengok dia Manis muka dia Nampak tak Hitam-hitam Apa putih-putih kapur dapet harga Hago singgit usin Hitam-hitam penganan Dodol lah dodol Tak nak pek Singgit usin tu Mahal lah kat tu tak Ahmad noi Biar dia manis Pada hati kita Sudah Allah Ta'ala maha kaya Dia jadikan perempuan tu lawa Tapi tak lawa ke mata orang ni Nampak tak? So Yang paling penting sekali Kenapa nak kurikan badan ni? Biar ringan badan nak ibadah pada Allah Sana Tak ada pening-pening kepala Jadi rasa tu setakat ni je Kecat masih banyak Mudah-mudahan kita berubah Jadilah support sistem yang membantu Berubah niatlah kerana Allah Dan sungguhnya bila niat kerana Allah Kita tidak akan rugi Kita niat kerana Allah Paling tidak Ingat tiga perkara yang kita bila kita minta tiga je keadaan paling tidak akhirat besok Allah Taala akan makbulkan untuk untuk kita. Jadi saya serahkan kepada Ustaz Yazid kalau untuk sesi seterusnya silakan. Terima kasih kepada kepada uh, okay. kan? Ustaz Samsudin atas uh, perkongsiannya. Tengok segala kan uh, untuk untuk dengan calon yang sampaikan kepada Ustaz. Khususnya saya untuk sesi soal jawab. Uh, bila kita dia terang 28 minit lagi, Sebelum 12 Bagi nombor Ustaz Whatsapp ke Ustaz Kalau, ha, kalau sekian nak tanya Boleh Whatsapp kat saya WhatsApp. -2468 ha, Kalau yang ingin tanya Boleh ke telefon yang berada di sana ha, Nama Bahagian mana Dan tanya lah soalan ha, Soalan terbuka Bukan berkaitan dengan hijrah saja Tapi terbuka Jika apa yang terintas ingin hijrah dan tuan, -tuan puan untuk pertanyaan kepada Ustaz Samsul silakan 0192468105 2468 ya. Hmm. Ha. Cepatlah WhatsApp. tanya lah tanya, tanya soalan. Mana yang boleh saya jawab, saya jawablah. Mana tak boleh itu kita boleh. Kalau saja saya akan bacakan dan Ustaz akan jawab. Kalau tak sampai yang tanyakan secara terus boleh ke mikrofon yang telah disediakan oleh pihak Jangan malu, jangan segan Tak apa, tak ada, tak ada, tak ada apa Kamera ni semua tak menghadap ke sana, tapi menghadap ke depan Menghadap ustaz lagi tak? tak ada menghadap ke tuan-tuan dan puan. Orang-orang tak nampak pun dekat FB Tapi orang boleh dengar suara dia Orang oh, hebat pula tu Zah? Orang dia tadi tak ada soalan ni, hmm. tu, ni. Dah ada sampai dah soalan? WhatsApp WhatsApp. Pakai aja nama mawar duka ke tak apa. <laughs> yang benar insan kesepian tak apa hantar. <laughs> Selalu kalau time-time macam -time lah kalau Rina di sini nak FM. Hmm. -mm. Ustaz akan guru dari di sini rakaman tak kan? Rakaman. Ah ha, rakaman. Berasal. Biasanya yang soalan-soalan yang saya jawab tu memang saya cakap dengan KB Fana lah, KB Fana dalam Sina tu. Saya pesan kat dia jangan bagi saya soalan awal. Masa tu tanya, masa tu saya tanya. Buang ilham pada masa tu. Kadang bila prepare pun jawapan dia, dia tak kena. Saya biarlah mudah-mudahan Allah gerakkan nanti jawapan untuk orang tu. Dia punya yang juga nak bahagia. Nak bahagia utama keluarga. Dia punya segmen tu nama segmen dia. Kemudian hari Jumaat petang boleh tengok juga dekat negeri UFM. Motivasi santai. Itu pun banyak soalan pasal keluarga. Orang boleh WhatsApp apa masuk dekat ruangan komen dekat Facebook boleh tanya. Nak tanya personal boleh tengok dekat Syamsul Amri Ismail official. Hari ni tak tahu sangat ramai ni. Dari biasanya yang follow kita untuk live ni daripada Leeds, daripada Riyadh, Qatar, daripada UK, daripada Melbourne pun ada, sahabat-sahabat kat sana pun ada banyak komen. Singaporean ramai. yang tengah ikut kita sekarang insya-Allah. Ramai dah saya tengok sejak yang yeah. like saja dalam masa beberapa minit dah 300 lebih. Hmm. Masya-Allah. Hmm. tu Syamsul SY tau SY Lepas tu satu lagi Pada siapa nak tengok ceramah-ceramah terbaru Ceramah-ceramah terbaru Tolong eh sekarang Sekarang sekarang. Tengok ceramah <tuk> terbaru Tolong subscribe YouTube Syamsul Debat TV SY SY Syamsul <tuk> Debat TV Tolonglah <tuk> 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 Tak Mudah-mudahan Sebab banyak yang masuk orang Lepas tu ada satu segmen yang paling bagus Yang boleh tengok kat YouTube tu SD Kulu Kili SD iaitu preview minggu tu saya ceramah kat mana baru tahu betapa sibuk ya Allah ni kata kan termasuklah video kita dekat sini pun ada nanti boleh tengok setiap minggu akan ada uh, paling tidak dua minggu sekali kulu kilir tu pagi saya kat mana pernah pagi dekat Kuantan ceramah dekat Kuantan terus pergi kat negeri FM negeri FM dekat Seman lepas tu malam tu pergi pula dekat Johor kadang memang jadual saya macam tu lah setiap hari boleh tengok tapi satu je yang jadi ada orang tanya saya saya makan suplemen apa tak ada air masak yang dituang oleh moderator tapi tadi tak saya tuang sendiri ha, jadi makna kata dia satu je aura dia doa tuan-tuan dan perempuan sekalian terima lah banyak-banyak insyaAllah hmm. dah ada dah soalan saya tengok tak ada tak ada saya faham semua, itu semua yang faham jelas dan masih-masih tak sabar dengan Ustaz <laughs> uh, jadi uh, ada. ha, ada, apa cerita Amir. apa tanya boleh-boleh okay. duduk dia pun kita tak risau sangat sebab dia akan pergi untuk makan ada ada kadang-kadang dia di mesyuarat dekat dia sehingga pukul 6 lebih menjelang pukul 7 jadi macam mereka yang hadir mesyuarat tu macam rasa agak risau nak pergi mesyuarat kan jadi macam tak sopan jadi mana satu yang kita perlu dudukan hmm, hmm. hmm. okey dalam hal ini dalam orang bekerja dalam orang bekerja kalau kita ada ruang untuk keluar solat kita keluarlah solat tapi habis semua tinggal pengerusi pula kan susah pula kan jadi dalam hal ini kadang-kadang ketua jabatan atau pengerusi mesyuarat pengerusi mesyuarat perlu sensitif tentang hal ini ini ke okay, okay. ada satu pejabat tu gilo mesyuarat daripada ku tiga mesyuarat lepas maghrib sambung lagi gilo punya gilo, gilo tak gilo mesyuarat ni tolong belajar satu perkara mesyuarat mesti sharp and precise kita bukan goreng, dia mesyuarat ni bincang macam mana nak selesaikan masalah ni goreng, cerita benda yang tak kena kadang bawa benda yang luar daripada tajuk mesyuarat pun satu hal, jadi dalam hal ni perlu main peranan semua pihak orang yang ahli mesyuarat mungkin boleh tuan kalau boleh lah saya nak minta izin nak solat sekejap boleh, cakap eh macam tu tapi wah kau nak tunjuk kau baik tu susah juga kan tetapi memang kena seorang buat macam tu sebab kadang-kadang cuma kalau anda kata kita tengah mesyuarat dan kita nampak memang agenda tu tak adalah panjang lagi mungkin sikit lagi tak apa tapi habis je mesyuarat tu solat itu je sebab kena ingat eh ganjaran untuk orang yang solat ni dan solat ni ada tiga jenis cahaya Allah Taala bagi pertama cahaya bintang bergemerlapan apa maksud bintang bergemerlapan orang yang semayang tapi semayang mungkin lewat Cahaya bintang ni dia cantik tapi kalau tak nampak, kalau kita tak tengok kita tak nampak. Kalau kita nunduk je kita tak tahu pun nanti tahu dia bintang. Cahaya yang kedua, cahaya bulan. Cahaya bulan ni yang mengambang. Kita akan nampak waktu kita jalan, eh terang pula. rupanya oh, punya bulan. Cahaya ini adalah untuk orang yang dengar Allah Allahu Akbar terus pergi solat. Tapi cahaya yang paling tarik adalah cahaya matahari. Nak dapat cahaya matahari ni orang yang bersedia sebelum waktu solat lagi untuk bersolat. Jadi mana kata dalam hal ni maknanya semua orang kena sensitif dan kena ambil peranan. Biasanya kena tengok lah. tu beza kita dengan tempat lain. Saya ingat saya pergi Balkan dulu. Ya Allah, sorry eh. Nak makan, sorry. Nak buang benda yang kita makan pun sorry. Tapi negara orang putih kan pergi Korea. Sama lah. Tapi satu benda Bab solat tu Saya memang respect satu perkara Grup yang pergi ke luar negara ni Jaga solat macam mana Surau tak ada macam kita tuan-tuan Semayang lah kat parking lot tu Bontang kain apa yang ada Kita semayang jemaah kat situ Ambil wuduk tu orang putih tu marah Banjir bilik air sebab orang kita kan bukan jenis reti kan, kering ni kan. Tu sebabnya kita siap ada alat vacuum yang apa tu kan. Untuk keringkan air dan bilik air. Tapi itu dia. Bab solat kena jaga. Tapi kalau dalam hal kita mesyarat, Daruratnya dalam hati kita kan Kita tak tak dipertanggungjawab oleh Allah Ta'ala Sebab pengusi mesyarat itu tanggungjawab paling besar sekali Dalam masa tu kita tengok Tapi kalau dalam lampau-lampau Bangun keluar Ini eh, takkan ada sampai maghrib ni kan Kalau tak sampai asar ni kan Nak maghrib lah Bangun dulu Kita keluar sekejap ha, Pergilah semayang eh? ha, Jadi Allah Ta'ala Ada soalan lain? Oh dah sampai dah soalan ni ya? Soalan tu Oh pertama eh. Oh ada so, banyak salah. Soalan saya bagaimana ibu ubah perangai suami yang terlalu minat bermain game dan Facebook? Bila semua golak, maknanya suami masing-masing memang macam tu. Dia main game ni saya tak faham. Tapi sebenarnya saya pernah jadi gila main game ni. Sampai kan isteri saya boli kan saya punya PS tu. PS3 tu boli. Kan? Tapi bila main tu satu sebenarnya satu benda dia sampai satu tahap kalaulah andai kata mengabaikan ingat eh pesan nabi nabi kata apa dalam khutbah terakhir nabi nabi sebut apa nabi sebut seperti mana kamu mempunyai hak ke atas isteri kamu isteri kamu juga mempunyai hak ke atas kamu nampak makna memberi nafkah melayan dengan baik layan isteri kamu dengan baik sempurnakan hak dia nabi dah pesan jadi kalaulah main game sampai tu lupa tanggungjawab Doso Ingat tu. Tak tahu apa hal kan punya gila main game tot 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 to, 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 kek phone dah tak cukup kek TV sambung kek telefon. PUBG pun dia main. TikTok pun dia. Kan? Habis segala-galo benda yang dia boleh install dan install dalam telefon sampai terkeluar orang dalam tu. Makna kata jangan sampai ketagihan. Bondo ni dalam Islam senang ni. Eh. Bondo kalau over memang tak elok. Over memang mudarat. Makan kalau terlebih mudarat. Tidur kalau terlebih mudarat. Kawan saya dulu ke universiti tidur dua hari. Dia tidur memang dua hari. Orang biasa bangun pukul berapa dah. Dia tak bangun hari apa dah. Dia lain soalan dia. Dia boleh tidur dua hari tak pergi kelas tu. Tapi Alhamdulillah hari ni dia dahsyat dia. Dia dah jadi doktor dah, dah jadi pangkat dah. Tak adalah lah tidur macam dulu kita. Jadi makna kata, apa-apa pun jangan sampai abai tanggungjawab. Ha, tu ya soalan dia. Macam, saya pernah masuk program Tazkirah malam Jumaat dengan Ustaz Amin Idris kan. Orang tanya, kalau orang tu obses dengan mainan dia. Obses dengan toy. Captain America lah, Iron Man lah. Apa macam tu lah kan. Macam mana? tu jadi dia boleh lah Tapi jangan sampai menidakkan hak orang lain Jangan macam tu Itu saja. Semuanya ada masa dia Macam saya lah Gama tengok movie Saya gama tengok movie tapi masa bila nak tengok balik-balik macam aku seboleh tengok lagu jaga-jaga dah habis kan nah, tapi kita jangan sampai tahap kita ni orang kata tak boleh selesai tanggungjawab kita jangan macam tu ya? Nah, ha, ada orang sebab mungkin tanggungjawab kurang. Dia rasa, dia rasa. Sedangkan tanggungjawab dia besar. Anak-anak lagi, keluarga lagi. Orang lelaki jangan ingat tanggungjawab jaga anak ni semua kat perempuan. Tak. Sebenarnya tanggungjawab perempuan tu bila perempuan ni hanya layan kita jaga kita. Je. Tapi bila anak-anak tu sepatutnya suami. Cuma bila isteri buat, terima kasih kat isteri. Jangan ambil kesempatan mula bila isteri dah cover kojo kita tu, kita pula ambil kesempatan. Tu semua kojo kau, siapa jaga? Ha, sebenarnya masak, basuh pinggan, semua kau jual lelaki sebenarnya. Jangan lupa. Cuma tinggal lagi norma biasa dalam negara kita, perempuan masak. Janganlah kau tuntut pula hak tu balik kan. Kan. Mana tahu tak pencamah cakap apa tadi. Dia cakap, "Rupanya bapak berspingan ni abang." Kan. Tak, maksudnya, maksudnya bila suami dah nampak isinya buat sentiasa puji, cakap terima kasih tolong abang. Ada apa-apa boleh abang bantu? Tak apa bah, berilek je. Jangan sakit hati saya sudah aja tu. Kan. Nah, tu ingatlah. Wallahu alam. Banyak soalan tanya hmm. Ada lima okay. so, soalan yang kedua Nafkah anak yang ditinggalkan oleh bapa Ibu tak tuntut Kita sebagai orang tua patut ke Memberi nasihat pada si ibu untuk menuntut nafkah Ataupun nak biarkan Kalau lah isteri itu Redoh Tak apa tapi kalau isteri itu tak redha dia akan jadi hutang. Jadi kita nasihatkanlah. Ibu tu kau rasa macam mana? aku redor. biarlah dijawab dengan Allah besok maknanya kau tak redha lah tu kan nak jawab jadi kalau kita tapi memang kita keadaan susah kena ingat tu tanggungjawab itu itu mak tau tapi anak ni ha, anak ni memang kau, tu. jangan main-main tanggungjawab anak tak pernah putus untuk suami tu untuk ayah tu Ha, jangan ingat apa Mesti belanja Orang perempuan Isteri dia Wajib orang lelaki Siapkan kelengkapan dia soba sobo berdiri tu Pakaian Sekurang-kurang Dua pasang setahun ha, Mula Buka urut Dua pasang Mana cukup Kau syukur lah Aku cakap macam tu Ada orang Apa pun tak tahu Semua bini pandai-pandai Boleh sendiri Betul tak? Betul ke tidak? Ha, dah lah boleh sendiri Dia tak perasan lah, tu Baju baru tu Sakit hati perempuan tu Kan ya, kuang dua pasang setahun lengkap bukan baju sahaja lengkap dengan tudung dan broochnya sekali sesuai dengan pedaran semasa. Tudung yang malam malang, -malang kek katongkok tu beli apa, apa? Sekarang orang main jenis saya tak nak sebut jenama tu sebab dia tak tajuk macam hari kita hari ni. Hmm, tudung bawal, siakap, datuk k, tak kira Kan ya, jadi mana ikut yang trend yang isteri suka pakai. Kan? Ataupun trend yang itulah yang sekarang ni yang sangat menyedihkan kan? Trend trend tudung yang dipakai oleh Yalah yang kita kena kita kena redahlah kan. Dah sampai masa Mira Filzah kahwin. Tak adalah tudung yang dia pakai. Tak kira nak macam Mira Filzah. Tak apalah pakailah. Tak ada masalah. Tapi cakap dengan suami. Ikut kemampuan. Tapi ikut kemampuan suami pula. Tapi suami wajib bagi nafkah pada isterinya walaupun isterinya bekerja ingat suami abang kita tak nak tolak gaji kita mampu dah tak tolak gaji kita bayar gaji bayar bayar bil semua ni jemaah mampu bagi RM50 orang perempuan kena terima dengan hati yang gembira walaupun RM50 bosah amat pada seorang perempuan betul tak? Ha, jangan lah, lah. dekat RM20 tak payah bagilah jangan macam tu Ataupun suami bagi yang tak adalah banyak sangat Ambil untuk belanja bulan ni 2000 Okey Okey nak okay. Salah mata duitan tu pun testing tu <laughs> Tu baru testing kan Tapi isteri boleh Kalau isteri dah bekerja dekat Kementerian Pembangunan Luar Bandar Nah yang 2000 abang tak apa Saya tak nak duit ni abang simpan Yang penting abang jaga keluarga kita Orang lelaki jangan risau tu tak akan berlaku kalau kau bagi memang dia ambil punya tak ada mana dia tolak kan okey wallahu alam sekali kan dia Ustaz apa hukum gantung ayat Quran sebagai hiasan di dinding rumah boleh tak nak gantung sebagai hiasan rugilah kan kita tengok Quran ni gantung ayat ke gantung Quran tu apa tu gantung ayat yang ha? frame tu ah frame tak ada masalah ada boleh sebenarnya kalau kita Quran Quran kita letak kita tengok dapat pahala Quran, tengok Quran dapat pahala tapi lebih besar pahala kalau tengok dan baca tengok, baca dan faham lagi besar pahala tengok, baca, faham dan buat lagi besar pahala ha. daripada tengok saja macam tadilah, tengok isteri dapat pahala tengok dan bahagiakan dia lagi besar pahala dan sabut yang nak apa itulah terasa nak beli handphone tak apa abang belikan handphone saya dengan public public phone macam siapa? Kan? Togak dah kat depan rumah orang tu pasang. Tadi kau pun pasang contoh kan. Nah, maknanya gembirakan kan isteri tu. Maknanya apa isteri nak dia siapkan. Gembira kan lah. Kan? Orang perempuan ni bukannya nak berhadiah Bahasa-bahasa pun. Lah, yang penting kan. Betul tak? Betul ke tidak? Ha, dia kecil-kecil pun tak apa. Macam Habib Jual kan kecil. Ya. Ha, oh, mampu -mam. yang balik. Gila Habib Jual minta kan. <laughs> Allah Alam. Okay. Soalan tu Kita nak hijrah dengan baik, jadi baik, tapi support system contoh kawan kita selalu pelik kita negatif hmm. Point always. Hmm. Kita perlu tinggalkan kawan macam tu atau nak, nasi uh, nak nasihat nak nasihat tak jalan dia je betul. Hmm. Nak bagi tahu takut kecil hati tapi sebab kawan kita sayang. Hmm. Jangan bagi tahu nama please. Okey. <laughs> Mana dia ada lah nama situ Ada uh, no, tapi tak bagi tahu. Dia tak, tak. nak bagi tahu. Hmm. Tapi dia ada bagi tahu lah situ. <laughs> Tengok. <laughs> Dia macam ni dalam hal tu support system memang ini macam ni simple eh ayat saya orang poning jangan dilayan tentu eh? kita dah tahu dia ni memang takkan support kita dalam buat benda-benda baik so kita carilah orang yang support kita simple je group kita macam contoh geng-geng nak kuruskan kita carilah geng -geng. eh kau macam mana kau diet lagi tu macam saya tu nak diet paling senang ni saya, saya share diet yang paling senang eh diet yang paling senang yang pertamanya, yang pertamanya pergi ke pasar raya nanti beli salad, beli apel hijau. Salad dengan apel hijau, potong-potong-potong-potong apel hijau tu kemudian kita gaulkan, packing-packing kan dekat dalam yang apa bekas bekas plastik tu kan. Jadi kita packing letak dalam peti Setiap pagi ambil satu. Saya dah buat ni. Eh? Insya-Allah okey. Kemudian lepas tu pukul 10 ambil pisang dua biji. Bukan dua tandan tau, lah, dua biji. Kau kalau dua tandan tu dah bako baru dah tu. Dua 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 biji. Lepas tu pukul 12, kalau ada masa kalau pukul 1 sampai pukul 2, ada setengah pejabat, dia ada gym tau. No. Pergi exercise. Pukul 1 sampai pukul 2. Kemudian pukul 2 sampai pukul 6 makan buah eh sorry, makan ikan atau ayam yang dibakar saja kalau boleh. Cuba 2 minggu, insya-Allah kurus badan gitu. Memang turun. Paling cepat sekali tu lah dia. Kemudian selepas maghrib kalau lapar, makan buah yang dapat lepas ceramah. kadang kadang lepas ceramah ambil buah. Macam saya memang isteri saya suruh potong-potong-potong Memang dua minggu Dan satu lagi Dalam tempoh kita diet Elakkan empat benda putih Empat benda putih Nasi, gula, susu, tepung Nasi, gula, susu, tepung Paling susah nasi huh? Nasi susah Tapi ambil lauk Ambil lauk Saya tak makan nasi Saya makan mie Mie tepung Tak boleh So makna makan mana-mana lain Makan sel, makan sayur Makan apa Dua minggu je Cuba dua minggu Cuba cuba kuatkan semangat dua minggu Cari kawan-kawan yang bersama dengan kita Korang makan lah so, Kemudian Lepas minggu percaya cakap saya Baju-baju lama pun boleh pakai Cuma nasi ni dua minggu je Lepas dua minggu kita okey dah Macam dah tak ada rasa nak makan nasi lah Kita makan mana-mana lain Suplemen yang lain Kata kita makan buah Kita makan apa Kita okey dia akan cari makanan-makanan macam biskut pun biskut sayur tu dia makan kan dan tetapi kalau lepas dua minggu kita ambil balik nasi, badan kita akan lagi cepat naik daripada sebelum. Saya last makan nasi pagi tadi. Pukul tujuh. So maknanya belum mula lagi lah. Maknanya belum mula lagi. So dulu-dulu saya pernah buat. <laughs> saya pernah buat. Tapi maknanya support sistem ni penting. Orang nak ajak. Kalau kita nak mengaji, kita kena cari geng mengaji. Kenapa cari geng yang tak mengaji? Aku nak mengaji, kau tak payahlah nak mengaji. Kau nak bajet-bajet baik sangat, tak payahlah. Memang ada orang macam tu. So buat apa menyakitkan hati? Layan orang gila kita pun gila sama sudahnya Ingat tak kisah ada orang gila datang ke Sekolah Menengah Kebangsaan Mantin tu. Orang gila tu datang ke sekolah tu. Yang pengawal keselamatan lah, nak dia ni gila biarlah dia tak kacau orang biarlah tengok dia buat apa. Tinjau. Orang gila tu pergi ke padang, dia baling batu macam tu. Batu dipacak dia tunggu. Datang pengetua tu. tahu orang gila ni. Orang dah cakap jangan layan orang gila ni. Dia tanya banyak dapat ikan tanya gila tu Gila tanya Gila kau Ni padang lah ha, dah. Sekarang siapa gila cakap ha, nah, Sebab cakap tu Jadi makna kata Orang poning jangan dilayan Support sistem tu sebabnya penting Dalam keluarga paling mustahak Jangan memperlekehkan hasrat ahli keluarga kita Anak-anak Alhamdulillah -anak, Alu nak pergi ni lah Itu sebab apa benda aktiviti anak nak buat Dengar dulu kenapa dia nak buat Dia nak pergi lawatan ni Ada apa ke lawatan tu penting ke lawatan tu penting lah sebab kawan-kawan semua pergi rupanya penting kawan, kawan tak nak tahu lawatan tu untuk apa Itulah dapat tengok sejarah ni lah apa semua lah kajian ni ni ni, jadi kita nampak Okey macam tu cara dia baru kita support oh kalau macam tu ayah tolong lah ha, nanti ambil ni kertas jangan lupa bawa basuh kawan-kawan bawa buku sebab ada benda boleh catit supaya baru ingat nanti ayah nak tahu apa yang Alung dapat waktu Alung pergi pergi lawatan tu nampak support system macam tu bang ingat nak pergi ni lah penat sangat lah Isteri kalau penat Okey macam ni Tak apa abang dah arrangekan lah Pergi dekat spa muslimah tu Pergi sana Abang dah bayarkan lah Wah oh, bahagia ke tak rasa cakap Bahagia ke tak rasa yang tu Ya yeah. Ni minta isteri siap macam-macam Tapi apa sumbangan kita pada isteri tu Nampak kan kita kena romantic dengan isteri tu Macam tu lah Sampai tahap tu Jadi suami yang apa Yang apa dalam hal ni Kawan-kawan kita Maknanya kita bukan kata tinggalkan dia Nasihat tu kita boleh nasihat dia. Jalan tak jalan tu kuasa Allah. Tu buat Ustaz Anafi, Ustaz Nafiah kan Ustaz Nafiah kan. Ustaz Nafiah cakap dia pernah berdakwah menyebabkan pondan-pondan tu jadi jantan balik. Tapi ada yang boleh convert balik jadi perempuan, jadi maknya. Maka bila tanya dia, saya tak pernah kecewa pun. Sebab tentang perubahan, hidayah tu semua milik Allah. Hak Allah nak bagi kat dia. Saya dah buat bahagian saya untuk pujuk dia tentang dia tak nak berubah tu atas dia. Jadi yang rugi bukan kita Kita dah mengajak arah kepada kebaikan Wallahualam Soalan terakhir Ustaz Bagaimana untuk kita jadikan Semua ukhuwah dengan rakan yang Sekian lama tidak siapa? apa oh. Kita telah cuba menampingnya Namun memang susah baginya Untuk memberi maaf kita Hingga kini rasa sudah tidak mampu Untuk usaha lagi menjadikan Semua ukuran tersebut Hanya mampu berdoa dari jauh Apakah perjalanan yang mampu untuk pulihkan keadaan ini? Macam inilah. Puh, panjang warna tu. Panjang. Oh. Sebab dulu tak ada ni. Masa. Macam lawa pula. Tak ada macam <coughs> ni. Saya beritahu. Eh. Pertama. Satu, dua perkara yang paling susah nak buat. Tapi mulia di sisi Allah. Apa dia? Minta maaf dan memaafkan. Kedua silaturahim ni paling hebatnya hubungan silaturahim sebab Allah letakkan sifat Allah dalam perhubungan iaitu sifat rahim. Akhirat nanti silaturahim rahim ni akan bercakap bagi pihak kita. Contoh apa nama puan ni puan apa Nur apa? Nur ke? Nur Hidayah dengan puan Huh? Wana. Wana. Puan Wana dengan Puan Dayah ni dia gaduh tau. Tapi bila cakap dengan Wana, Wana kau apa pasal kau tak baik dengan Kak Dayah tu? Aku nak baik dengan dia, dia yang tak nak. Aku bukan apa, aku okey je. Ha, nampak? Dia cakap. Tanyalah Kak Dayah. Kak Dayah, tu Wana kata nak baik. Ada mana, dah aku hulur tangan ditolak ni. Dia pula cerita macam tu. So akhirat nanti, Rahim ni sendiri akan cakap, siapa sebenarnya dalam hati tak nak baik eh uh, tu sebabnya nak senang tuan-tuan dan puan-puan sekalian baiklah minta maaflah memaafkanlah buatlah sebab kita hidup di dunia sementara sebab apa satu bono yang perlu ada orang cakap kan biar dia melutut minta maaf dengan aku akhirat besok ada tak orang cakap macam tu biar dia melutut minta maaf besok satu ketika tiba-tiba nama dia Yazid bukan nama sebenar dia dah nak masuk dalam syurga dah Yazid ni. Yazid nak masuk dalam syurga. Nak masuk dah. Nanti dulu Yazid. Kenapa? Tunggu sini. Kenapa? Kau pernah cakap. Kau suruh orang tu melutut minta maaf dengan kau. Kau tunggu sini. Kawan tu pula kena seksor sibu tahun. Panik nunggu kat nopan tu tak masuk syurga ke ni. Itu sebab memaafkan tu lebih mudah. Dia boleh masuk dalam syurga dah. Tak payah pun ni pun kepala. Dan ingat satu hadis. Saya minta semua orang tolong ambil hadis ni. Kalau boleh salin, salin. Kau boleh nak voice record, voice record lah. Satu hadis Nabi sebut. Dengar dengan teliti. Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia dan simpan seksanya di akhirat. Maknanya dunia pun dia dapat, akhirat pun Allah simpan seksa untuk dia. Saya ulang balik. Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia dan simpan seksanya di akhirat iaitu dosa yang pertama menerhaka kepada kedua ibu bapa dan juga dosa memutuskan silaturahim itu saja makna rugi kita orang yang memutuskan silaturahim pertama amalan tidak diterima kedua kebaikannya tergantung yang ketiga akan dapat macam-macam bala dan musibah percaya cakap saya itu sebab orang yang menolong orang Tahu satu rahim Kita pergi beraya Pergi mahu orang Tak pernah tak happy Dapat sampai rumah Dia bukan makan tu cerita Dia berburak Ya Allah Ingat tak dulu Masa kita ni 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 Ha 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 Yulah Kita balik Happy Dapat jumpa kawan, kawan sekolah Kat sini jumpa Ya Allah kau kat sini ke beraya Mata ya Allah kau, kau, kau dah kahwin ke belum? Belum. Samalah belum. Makan happy sama happy tu. Jadi mana kata jaga silaturahim. Rugi kita. Sayang dalam banyak-banyak benda janganlah pilih dosa memutuskan silaturahim. Rugi. Rugi sangat-sangat. Wallahu -sangat. -sangat. alam. Okey. Uh, lima soalan telah diajukan oleh penonton kita sama ada yang berada di dalam dewan itu yang nanti, menyaksikan secara bilal. Uh, Terima kasih dan saya pun dah tutup soalan untuk semua. Uh, sebab masa pun dah semakin hampir Pada penghujung uh, ya. InsyaAllah uh, ada ha, sikit pengumuman ha, Sikit pengumuman Yang pertamanya setiap kali saya ceramah Memang ada sahabat-sahabat saya ikut. ha, Yang seorang tu daripada tabung